bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. <coughs> Saya mengucapkan berbanyak <coughs> terima kasih kepada semua yang hadir, terutama sekali ya, Cik sebagai Anggota tetap kita dan uh, begitu juga uh, orang, orang lainlah yang hadir untuk sudi berbincang pada petang ini uh, tajuk kita pada petang ini bukan merupakan suatu tajuk yang berat yang, ini tajuk umum nih iaitu uh, apa tu takwim hijri budaya yang semakin dilupakan ini perkataan takwim ni Baru ini saya <coughs> Mula-mula uh, saya dengar, rupanya uh, perkataan takwim itu digunakan oleh Kementerian Pendidikan untuk uh, nak sebut, uh, menghuraikan tentang penjadwalan dia dan sebagainya. Berhubungan dengan berunai. Hmm. Uh, <coughs> Jadi penggunaan istilah takwim itu... Uh, masih kekal dan apabila kementerian menggunakan istilah takwim sebagai penjadualan dan sebagainya, itu masih kekal. Tapi dalam kehidupan masyarakat, <coughs> dalam kehidupan masyarakat, apa tu sama ada takwim hijri ini <coughs> masih berlaku atau sebaliknya. Sebab sebagai seorang individu, saya rasa Uh, saya ada pemerhatian eh, dalam kehidupan saya sendiri, kehidupan keluarga, kehidupan grup, kehidupan tempat kita bekerja dan sebagainya. Maknanya penggunaan takwim tu, uh, hijri tu tinggal lagi kita sambut ma'al hijrah. Itu pun muncul kreativiti daripada Tan Sri Yusuf. Eh. Uh, Mula-mula awal maharam-maharam dia kata mak hijrah. Jadi uh, <coughs> kita bukan saja ada orang Malaysia sekarang ini, kita ada orang Brunei. Cik Arun, boleh Cik Arun mulakan bagi intro sikit, kemudian kita akan jemput orang Brunei kita, boleh ceritakan macam mana yang terjadi, yang yang masih berlaku di Brunei, kemudian kita jemputlah rakan-rakan kita daripada Malaysia, daripada Melayu, daripada Sabah, Sarawak sebagainya untuk cuba-cuba membandingkan. Okey, Encik Arun. Okey, uh, terima kasih, Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, tajuk uh, dialog kita pada yang ini berkaitan dengan uh, takwim, ataupun kalendar hijri. Ya, satu yang yeah. hmm. uh, dilihat uh, uh, mungkin dalam bentuk diabaikan ataupun uh, keberadaan itu pada kedudukan yang uh, kedua, kelas kedua. Ya. Yeah. Misalnya katakan kita sebut uh, hari ini katakan uh, 26 ataupun 27 hari bulan Julai bersamaan ya dengan uh, 26 hmm. ataupun 27 Hijri. Oh, hmm. uh, jadi kedudukan itu dia bulan kalender Hijri itu dia tak dia tak duduk ke depan, dia duduk selepas daripada kalender uh, Masihi. Hmm. Uh, jadi kalau kita lihat kepada uh, dominasi, uh, dominasi Kelendar Hijri ini memang sejarah yang panjang. Jadi kalau dari sejarah Kelendar Hijri ini bermula pada zaman Serena Umar saja. Jadi kita tak eralah sebab dalam keadaan-keadaan yang tertentu bukan sahaja Kelendar ini tidak dijadikan sebagai suatu pegangan ataupun amalan pada peringkat antarabangsa. Kalau ya. dalam sistem ekonomi pun kita lihat bagaimana dolar Amerika lebih dominan daripada sistem hmm. uh, Dinamas yang lebih kukuh misalnya. Hmm. Uh, jadi uh, keadaan yang serupa juga berlaku lah kepada a uh, kalendar Hijri ini. Dan kalau kita lihat a uh, kalendar Hijri ini uh, kemungkinan uh, ada kajian-kajian yang tertentu yang mungkin kita tak sempat untuk nak melihat uh, tentang kepentingan ya. ya. Uh, jadi kalau kita lihat uh, kenapa uh, awal hari itu uh, uh, bermula pada salpan maghrib manakala dalam kalendar Masihi pula dia bermula selepas daripada pukul 12 satu saat itu ya jadi hmm. ini hmm. kalau kita kaji ya keadaan keadaan ini mungkin adanya satu yang signifikan ya apabila kita melihat ataupun membandingkan antara kalendar Hijri dengan kalendar Masihi okey jadi di samping itu juga misalnya Betul lah macam Datuk cakapkan tadi itu bahawa kadang-kadang masyarakat kita ini tidak begitu prihatin kepada kalendar hijri ini. Ha jadi tiba-tiba dia tengok bulan gombang 15 ya bulan mengambang penuh ha baru dia sedar oh rupanya hari ini adalah 15 hari bulan hmm. mengikut kalendar hijri. Ha jadi begitu jugaklah a kemungkinan kita tidak tahu juga adanya kaitan-kaitan penggunaan bulan Hijri ini dengan uh, kehidupan dengan kesan kepada uh, kehidupan kita ya yeah. uh, misalnya kalau kita katakan uh, bila bulan mengambang ya yeah, 15 hari bulan itu kalau hmm. orang nak beli ketam uh, masa itu ketam itu isi penuh oh, jadi, jadi <laughs> apa kaitan isi penuh dengan bulan yang mengambang itu Hmm. Maksudnya hmm. kena tengok dari segi saintifik hmm. Dan satu lagi tu yang disebut sebagai luna ataupun lunatic ini. Ya. bila sampai tarikh bulan mengambang ini, ada sesengah orang itu dia menjadi gila. Ya, jadi katakan gila isim dan sebagainya itu itu lunatik, lunatic, gila. Jadi kenapa? Bila sampai bulan mengambang saja dia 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 mempamerkan kehilangan mental dia ah apa hmm. nama ni kesabelan mental dia jadi hmm. jadi inilah yang barangkali kemungkinan kita dapat melihat seterusnya tentang perbincangan-perbincangan ini dan yeah. satu yang kita nak tahu juga apakah kesannya kepada dunia ini kalau kita tukar penggunaan kalender uh, masihi itu kepada kalender hijri apakah dia memberi satu signifikan yang besar terhadap kehidupan ini. Ya. Jadi itu dulu Datuk, daripada saya. Terima kasih. Ya, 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 Cik Arun. Terima kasih. Uh, beginilah, mungkin saya boleh respon sikit kepada apa yang uh, ada fakta-fakta yang saintifik atau separuh saintifik yang dikukuhkan oleh Cik Arun tadi. Mungkin uh, uh, kalau kita ada pakar, kita bolehlah minta pakar-pakar kita menceritakan. Dalam lagu Melayu, dia kata bulan mengambang Pak Ngah balik Saya pun tak tahu apa maksudnya Tetapi secara umumnya Soal penggunaan takwim hijri ini Kita jadikan contoh Kepada gejala Kepudaran budaya kita sendiri Jadi budaya yang semakin terhakis Dan saya mulakan dengan keterabayan bulan hijri. Kemudian mungkin kita cara hidup kita, cara berpakaian, cara berhibur, cara belajar, cara mencari rezeki. Kita sedang berada dalam proses pembaratan akibat daripada pengaruh tamadun barat yang walaupun kita kata tamadun barat itu sudah dalam keadaan menurun tetapi pengaruhnya masih kuat dalam negara kita dan ada kemungkinan kalau pengaruh kalau kalau budaya barat itu jatuh maka kita yang menjadi pengikut barat itu akan turut sama jatuh saya tengok di Saudi pun dah mula menggunakan Uh, tahun Masihi dan saya tidak tahu Turki pun masih lagi meneruskan <tuh> maknanya di negara-negara Islam itu macam Cik Arun kata tadi lah uh, pengutamaan kepada uh, hari bulan ataupun tanggal Masihi itu lebih daripada uh, Islam. Dulu kalau kita sekolah dulu, masa saya kecil-kecil dulu, kita letak bulan Hijri dulu. Ha? Sekarang ini kalau saya tanya ramai orang di sini dia tahun berapa mungkin dia tak boleh jawab dah. Jadi masing-masing orang tu takut takut eh kalau tanya takut tak boleh jawab lah. Okey Cik Arun, jadi sebelum kita dah balik kepada keadaan kita di sini, saya dengan kehadiran Puan Siti ini, ini orang kita di Brunei ini, mungkin Puan Siti boleh menceritakan kepada kita ada kemungkinan keadaan di Brunei lebih baik daripada keadaan di Malaysia. Eh, Puan Siti, boleh tolong uh, huraikan sikit macam mana uh, penggunaan takwim hijri itu masih merupakan satu budaya yang masih kukuh. Mungkinlah di Brunei. Saya pun tak dengar lagi cerita macam mana. Silakan. Selamat pagi. Saya ini dari uh, Brunei terbang ke Singapura. Hmm. Dari Singapura hari tu ke Johor Baru. Hmm. Kemudian saya ni sekarang berada di Shah Alam Malaysia. Oh. <laughs> yeah. Ini Cik Arun, ini orang ni asalnya Singapura. Kemudian negara kedua dia Brunei. Negara ketiga dia pun di Malaysia. Jadi orang yang merentasi apa tu kapal batas negeri. Jadi, selalulah berulang-alik antara Brunei, Singapura dan Malaysia. Ha, dan hari lihat. ini saya dekatlah dengan dengan prof hari ini dengan semua okay, yang okay, ada. Okey okey ya. okey. Maknanya lebih baik lagi sebab lebih mengetahui ketiga-tiga. Jadi bagi tahulah cerita kat Singapura pun macam mana. Hmm. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, saya bukanlah untuk mewakili negara Brunei Darussalam, tapi saya mengambil daripada pengalaman saya kerana saya dah lebih 30 tahun bekerja bertugas di Brunei Darussalam. Hmm. Dari segi penggunaan takwim hijrah ni, memangnya di Brunei dia lebih mengutamakan takwim hijrah. Iaitu yeah, yeah. kalau dalam surat-surat persuratan yang rasmi, surat-surat keliling dan sebagainya Mengutamakan tarikh Hijri daripada Masihi Tapi kedua-duanya ditulis sekali yeah, Jadi itu yeah. memang tidak, maknanya itu satu keistimewaan yang masih lagi dilakukan di Brunei Darussalam dari segi jawinya, ejaan-ejaan uh, jawi di papan-papan uh, rentang dan sebagainya, memang lagi uh, syiar Islam tu kita lihat sangat-sangat uh, uh, kita rasa gembira lah sebab kita mm, di sana-sini kita melihat ada unsur-unsur keislaman itu. Yeah. Dari segi perayaan-perayaan juga, uh, kebanyakannya misalnya cuti-cuti uh, umum akan diambil juga daripada... Uh, takwim Hijrah ini, misalnya awal Muharram. Hmm. Kemudian yang lebih istimewa bila Maulid Nabi pada Rabiul awal akan disambut selama satu bulan. Ada masa sebelum oh. seminggu satu sebelum satu bulan deh orang kita ya. sini sambut syawal satu bulan untuk makan ya yeah. hmm. di Brunei dia uh, mula dimulakan seminggu selalu sebelum Maulid Nabi hmm. dan di uh, setiap hari dari mula 1 Rabiul Awal itu sampai 3 29 ataupun 30 uh, masih lagi meraikannya di masjid-masjid uh, di rumah-rumah uh, persendirian dan di mana-manalah maknanya akan dihidupkan malam-malam uh, ataupun di betangnya uh, dengan Maulid Nabi, dengan zikir-zikir dan sebagainya. Itu hmm. yang telah yang sedang dan mungkin akan terus diamalkan di Brunei Darussalam hmm. uh, Kalau kita lihat uh, dari segi uh, takwim, apa waktu-waktu uh, sembahyang hmm. juga akan disertakan hmm. ataupun didahulukan dengan uh, takwim hijrah dulu, tarikh-tarikh Islam. Uh, kalau saya bandingkan di Singapura waktu-waktu uh, sembahyangnya uh, bila kita lihat jadual yang dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam Singapura hanya men, uh, menggunakan uh, apa nama hari bulan uh, Masihi oh, tidak walaupun di walaupun untuk waktu, semaya. Uh, waktu, -waktu sembahyang ya waktu-waktu sembahyang itu yang saya dapat uh, saya dapat lihatlah uh, secara sebab saya pun tak tak jangka saya akan memberi sedikit uh, maklumat di sini yeah. jadi saya lihat dan saya bandingkan kalau di Brunei, jadual untuk waktu sembahyang digunakan tarikh hijri. Sedangkan di Singapura, dia menggunakan tarikh masihi walaupun untuk waktu, waktu, waktu sembahyang. Hmm. Itu sedikit lah yang dapat saya jelaskan di sini. Okey. Nampaknya lah di Brunei kurang terhakis eh? kerana soal Islamnya, soal jawinya, soal budaya Islam dan sebagainya. Jadi mungkin ada orang daripada Malaysia sekarang, daripada Semenanjung, daripada Sabah Sarawak, takut ada ada mereka yang nak beri pandangan. Pandangan awal lah sebelum kita bincang lebih jauh. Adakah? Ya. Yeah. Saudara Kasim. Kasim apa ni? Kasim. Ada nak bagikah? Bagi pandangan? biasanya bila tunjuk gambar tu dia nak bagi tu ha. Unmute dulu. Unmute. Ya, yeah, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Datuk serta semua yang hadir dalam wacana kita pada petang ini. Hmm. Satu tajuk yang menariklah bagi saya. Eh, mm -hmm. yang berkaitan dengan takwim hijri ni. Ya. Yeah. Sebab saya uh, memang uh, apa ni cubalah untuk mem mem memperjuangkan takwim hijri ni supaya ah, dia bagus. supaya supaya dia menjadi uh, sesuatu <laughs> yang uh, dominan uh, eh. Mm -hmm. Sebab apa saya berkata sedemikian? Sebab takwim hijri ni dia telah digunakan selama 1300 tahun yang lalu ya yeah. eh? dan tidak bersandar pun pada takwim uh, Gregorian yang hari mm. ini ya eh? mm. mm mm yang hari ini takwimnya ialah takwim Gregorian eh? dan uh, hanya ke, uh, apa ni pada yang akhir-akhir inilah di negara kita kita sudah tidak lagi eh uh, yeah. menggunakan takwim uh, Hijri ini dalam seolah-olah uh, melupakan langsung ya eh, begitu kan? Ya, seolah-olahnya begitu ya. Eh, uh, mm -hmm. Datuk, saya sangat setuju mm -hmm. lah. So, mm -hmm. Jadi penghayatan terhadap takwim ini sangat uh, takwim Hijri ini sudah sangat kurang dan terhakis yeah. lah. Ya. Yeah. Sedangkan kalau kita lihat eh, dalam Al-Quran sendiri Allah telah menyebut eh, dalam dengan jelas dalam surah At-Taubah Inna idata syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabil lail Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dalil Jadi jelas dekat sini Allah menyebut bahawa sesungguhnya bilangan bulan pada sisi Allah ada 12 bulan. Dalam ketetapan Allah di waktu dia menciptakan langit dan bumi. Dan di antaranya 4 bulan haram itulah ketetapan agama Jadi sebagai individu muslim ataupun sebagai kita di apa ni sebagai orang yang beriman sudah tentu kita beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah SWT dan kita berpegang dan kita yakin apa yang diturunkan itu adalah benar untuk panduan kita. Yeah. Dan inilah di antara keistimewaan agama Islam ini yang dikatakan lengkap dan sempurna itu bahawa mm -hmm. dalam dalam sistem Islam ini taklim pun diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk panduan mm -hmm. manusia. So, mm -hmm. Jadi seharusnya kita berpegang dan inilah merupakan satu jati diri orang yang beriman atau orang Islam. Dia ada taklimnya sendiri dan dia berasa itulah sebaik-baiknya yang harus kita menung lebih-lebih lagi dalam hal-hal yang berkaitan dengan ibadat. Sudah so, tentulah itu yang menjadi prioriti keutamaan. Saya nak share sikitlah. Kan? Di akhir-akhir ni kalau kita tengok Contohnya lah poster menyambut Ramadan Kan? Mm -hmm. Tajuk tajuk poster tu je kita dah boleh persoalkan tentang takim hijrinya. Dia mm. kata meraihkan kehadiran Ramadan 2022. Sejujurnya mm. saya ter, tertanya orang yang buat poster ni betul ke tak betul? Okay? Oh. Tahun 2022 ada Ramadan ke dalam? tahun 2022. Ya, ya saya ya, dalam ya. tahun 2022 ni yang ada Januari, Februari, Mac, April sampai hmm. lah bulan Disember. Hmm. Sepatutnya meraikan kehadiran Ramadan 1443. Ya, Sebab ya dalam ya. tahun hijrah lah baru kita akan jumpa Muharram Safar Betul. awal dan seterusnya Ramadan yang it, it, awal. Itu lawan kata kecelaruan budaya itu ha. Ya, itu kecelaruan budaya. Dan satu yeah. lagi contoh yang paling dekat sekali ni, hmm. uh, Datuk Uh, dalam kita nak meraihkan kedatangan tahun Hijrah 1443 sana hmm. sini saya tengok poster dah ada dah ya DIJ Sosial dapat melihat satu agensi agama saya tak mahu sebut yang itu dia buat satu program yang menariklah untuk menyambut program uh, uh, tahun baharu Hijrah 1444 dia hmm. buat satu senarai apa aktivitinya Malang sekali apa yang saya tengok dalam senarai itu semua tarikh-tarikh aktiviti itu berdasarkan tarikh Grigori. Tidak Kenapa tidak disebut satu Muharram, hari yeah, Sabtu, yeah. apa programnya. Dua yeah. Muharram, hari Ahad, apa programnya. Dekat situ baru kita nampak tarikh Hijri itu ditonjolkan. Bukannya tarikh Grigori. Eh? Satu yes. saya nak ambil supaya maklum kepada orang ramai. Eh, apa beza antara tarikh Grigori dengan tarikh Hijri? Yeah kita melihat dari segi pengasasnya lah ataupun yang yang apa ni mempeloporkannya. Kalau Taklim Gregory kita tu maklum seperti mana dalam Al Quran kita, Tetapi Tapi saya al Omar Khatab yang memulakan tahunnya. Okay? Yeah. Sistem tu kalender memang dah ada sejak zaman Rasulullah. Cuma tahun ni Abu Bakar, saya Omar mm. Al Khatab seorang Khalifah, seorang yang yeah. dijamin syurga oleh Rasulullah mm. SAW. Manakala Taklim Gregory dia datang lambat dia datang pada tahun 1582 oleh Pope Gregory yang ke-13. Dia telah membuat. Ah. Okay. so jadi kat situ saja kita dapat. Maknanya baru. dari segi umur tamadun, hmm. jadi takwim Islam ni lebih, lebih tua. Lebih tua. Lebih, lebih awal. Laul. Lebih awal. Ha, banding dengan takwim Gregory ini. Ya. Yeah. Jadi dari segi pengasahnya pun kita kita tengok, seorang satu seorang padri Kristian uh, apa ni Gregori yang ke-13 seorang ya. ialah seorang khalifah seorang khalifah eh orang yang dijamin bagi Allah SWT dan tentu lagi yang dibawa oleh seorang umat ni adalah taklim yang diturunkan oleh Allah SWT eh kepada ya. seluruh umat manusia sebenarnya bukan untuk orang Islam ini, untuk semua ya. manusia eh? yang berdasarkan taklim yang berdasarkan kepada luna ataupun bulan So, hmm. Jadi sebagai mukadimah Hazrat Datuk, mungkin okay. lepas ni kalau ada masa okay. saya akan uh, masalah. Tadi saya terima kasih Abu tu Encik Kasim. Hmm. Saya tadi saya tengok ada satu pegawai pegawai apa ni dari dari Sarawak. Eh? Pegawai apa dia panggil tu? Pegawai yang menguruskan soal-soal takwim ni ya. Eh? Ada tadi ya, eh? kau tak ada dah. Nama apa tadi? Okey sebab ini satu kenyataan daripada Encik Kasim ni sangat menarik di mana ia telah menggambarkan bagaimana masyarakat kita sampai dalam menyambut tahun hijri pun hari-hari dalam Muharram pun kita menggunakan takwim masihi ini sudah menjadi satu perkara yang sangat beratlah dalam dalam segi budaya Jangan bertanya tentang hukum. Malangnya masyarakat kita terlampau fokus kepada hukum. Saya bukan nak kata jangan ambil kisah tentang hukum tetapi macamnya tidak melihat aspek-aspek yang yang lain, aspek budaya, aspek uh, seni dan sebagainya. Uh, ada ada siapa dia nak nak komen yang yang ada siapa dia lagi nak komen ni? Eh? Boleh balik kepada Cik Arun boleh kepada puan Siti pun boleh kalau nak bagi komen apa yang dikatakan Encik Kasim tadi. Ya uh, ya yeah, yeah. saya setuju yeah. dengan yeah. pendapat yang diberikan oleh Encik Kasim tadi. Yang yeah. maklumat-maklumat yang diberikan tadi. Uh, sebab uh, walaupun di Brunei memang kita mendahulukan tarikh uh, Hijri daripada tarikh Masihi tetapi masih lagi ramai yang tidak uh, mengingati tarikh uh, tarikh uh, hijri itu sendiri. Oh itu yang ramai. Tanya, ya. Yeah. Mm -hmm. Kalau kita tanya hari ini berapa hari bulan uh, hijriah, mereka akan macam oh berapa ya? berapa-berapa? Macam tidak uh, memang walaupun maknanya kita memang sentiasa kita uh, untuk mengingatkan masyarakat tentang tarikh hijri itu tapi mereka tetap akan berbalik juga kepada Uh, tarikh Masihi itu eh, Puan, Siti, Jadi memang... Puan Siti, apakah ini menggambarkan Bahawa pelaksanaan budaya Ataupun pelaksanaan itu bukan bersifat budaya Tapi pelaksanaan itu bersifat pemerintahan, pentadbiran Jadi kerajaan sajalah yang beria-ia nak Menghidupkan budaya hijri itu Sedangkan masyarakat sudah lama melupakan hijri Itu macam ke? Seakan-akan begitulah kerana hmm. memang uh, kerajaan memang sentiasa mengingatkan tentang yeah. pentingnya kita menggunakan tarikh-tarikh uh, hijri itu pada setiap hari, pada setiap urusan-urusan uh, rasmi tetapi bila uh, memang kalau ada dalam majlis-majlis itu akan ditulis dua-dua tarikh itu uh, dengan cara yeah. retangnya tapi bila dari segi uh, kehidupan seharian um, kita lebih mengingat tarikh-tarikh uh, yang kita terdapat dalam apa nama masihilah dari segi bulannya harinya okay. dan itulah dia kenyataannya begitu. Oh, itu pun satu perkembangan yang sangat membimbangkan, eh? sangat membimbangkan. Di Malaysia macam mana Jaron? <laughs> Ada ke usaha kerajaannya? Kedua-duanya sekali sudah melupakan uh, setakat ni kalau kita tengok uh, kita masih kekal dengan status quo yang lama lah. Hmm. Jadi perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan kalender hijri ni dia duduk uh, macam sekian kelas ya dalam sistem kita. Ya. Jadi dia tidak uh, menampakkan satu sifat yang dominan seperti mana yang uh, Cik Kazim katakan tadi. Ya. Yeah. Tarikh yeah. bayar, tarikh bayar gaji pun gunakan Masihi ya dan semua-semualah ya sambutan hari jadi pun ya sambutan hari jadi pun dia ripple ha, uh, mm. kepada mm. uh, sambutan mengikut uh, tarikh uh, Masihi. Mm. Uh, jadi uh, dia kita, kita nampak bahawa uh, dari segi pengabaian ataupun masyarakat kita itu tidak nampak signifikan uh, penggunaan takwim Hijri ini dalam kehidupan kita. Mm. Uh, jadi inilah persoalannya. Uh, Kenapakah uh, masyarakat tidak melihat uh, penggunaan takwim hidri ini sebagai uh, suatu budaya ataupun sebagai suatu uh, perkara yang berkaitan rapat dengan agama? Hmm, hmm. Uh, jadi adakah uh, kita uh, masyarakat kita ini uh, tidak nampak impak atas penggunaan uh, takwim hijri ini berbanding ya. dengan apa yang kita telah dibiasakan dengan sistem apa namanya kalendar masihi. Hmm, hmm, jadi hmm. Uh, macam cik Kassim katakan tadi tentang asal usul telah disebutkan di dalam al-Quran. Ya, tentang bulan, ya, tentang jumlah bulan, tentang bulan-bulan tentang Ramadan, tentang bulan-bulan yang di, di di diharamkan. Ya, hmm, jadi apakah signifikan kesemuanya ini? Dan kemudian kalau kita lihat bahawa dalam konteks uh, masyarakat kita ini untuk nak melihat signifikannya sehingga kalau kita lihat uh, kenapakah dalam surah al-kahfi itu apabila menyebut tentang jumlah tahun ya pemuda itu ditidurkan ya 300 tahun ya 300 tahun dan ditambah 9, uh, 9 tahun kenapa al-Quran tidak menyebut 309 tahun? Aa uh, ha uh. uh, jadi apakah di sini menggambarkan bahawa 309 tahun itu kemungkinan apa nama tu adanya nilai-nilai kalendar Masihi. Ah sehingga ayat itu ya disebut ya ditambah 9 tahun. Jadi 300 tambah 9 tahun. Kenapa hmm. tidak disebut 309 tahun? Ah ha. Ah ha. Jadi jadi itulah sebagai apa nama tu pemula untuk kita melihat ah apa yang telah dimulakan oleh Kasim itu satu introduction yang ah, paling yeah. baik supaya uh, kita dapat uh, kaitkan, kita dapat relatekan penggunaan takwim ini dengan tradisi uh, kita yang bersumberkan kepada Al-Quran. Ya, yeah. saya sendiri kan bila kita dilatih sejak kecil uh, ikut bulan Hijri, maka sampai sekarang confused bila dia kata orang kata saya nak jumpa awak malam Khamis. Malam Khamis tu bagi maknanya saya nya dia maksudnya Khamis malam. Maknanya malam sebelum saya maksudkan malam sebelum Khamis dia maksudkan malam selepas Khamis. Itu yang menjadi masalah ha, dari segi dari segi apa yang sepatutnya malam ke atau siang dulu ha. Cik Kasim nak kata apa Cik Kasim? Orang lain ni kalau yang nak bagi pandangan cuba uh, lahirkanlah wajah masing-masing itu mudah kita nak tengok uh, nampak memek muka tu nak bercakap ke tak nak bercakap ke itu yang senang nak nak fikir tu ya cik kasim macam mana berkaitan tentang uh, uh, hari ini kalau ada kalau mengikut dalam Islam heeh uh -huh. terbenam saja maghrib tu dah bermulalah hari yang baru hari eh? ya uh -huh. contohnya kalau kita uh, hari ini hari selasa kan Apabila hmm. terbenamnya matahari um, petang ini, maka hmm. malam ini sudah masuk malam Rabu. Lah, rabu. Atau bermulalah Rabu. Eh? bermula mula hari yeah. Rabu. Yeah. Yeah. Sebab yeah. itu kenapa kalau kita lihat uh, dalam bulan Ramadhan, kita ambil contoh paling mudah, lah, atau hari yeah. Raya sawal. kan, Terbenam saja yeah, matahari, maka kita dah boleh berniat lah untuk berpuasa. Itu ah. dah dikira satu Ramadhan. Hmm terbenam saja matahari petang Ramadan yang terakhir hmm. malam tu dah masuk satu syawal dan dah boleh bertakbir yeah. yeah. itu menunjukkan yeah. bahawa dalam Islam ini ada kaedahnya eh, dalam menentukan hari eh. dan satu lagi okay. istimewanya uh, takrim hijri ini atau takrim hijrah ni ataupun islamic calendar ni sebenarnya seperti mana dalam ayat at-taubah yang tadi Allah dah sebut ya? mm -hmm. tentang dah bulan uh, da di Allah tu ada 12 bulan maksudnya adalah bulan yang berdasarkan kepada uh, bulan lah peredaran yeah. bulan ya yeah. Jadi kalau kita ambil contoh lah, paling mudah ya Datuk, hari ini ialah 26 Zulhijjah, 1443. Mm -hmm. 43. mm -hmm. Kalau takwim Gregorinya, 26 Julai, mm -hmm. 2022. Mm -hmm. okay saya nak tanya pen, apa ni penonton-penonton yang ikut dalam kita punya wacana ni. Hmm. Apakah tandanya yang hari ini 22 Julai? Ada tanda tak? Yang kalau kita tak ada kalender, tak ada printed kalender ke, tak ada apa, apa ni? Uh, TV ke, tak ada radio ke, tak ada begitu yang hari ini 22 Julai. Hmm. Eh. Apakah tanda dia yang hari ini 22 Julai? Ah, tak, pada, tak ada tak ada tak ada tanda sebenarnya tu kecuali kita tengok tak pada ada. kalender. Oh, kita jawab tu tidak ada tanya perawatan tadi ha okey. Kita tak ada tanda 20 tak ha, ha. ha, jadi kita tengok kalender baru tahu oh hari ni 22. Tetapi dalam Islam sebab kalender ni datang daripada Allah SWT Allah tahu tentang apa ni benda ni untuk mempermudahkan manusia. Jadi Allah ada beri tanda yang hari ini 22 Zulhijjah. Eh, minta maaf, hari ini 26 Zulhijjah. Uh -huh. Tanda ni apa? Dengan melihat bulan. Kita tengok uh -huh. fasa. Kita tengok fasa bulan. Bulan sekarang ni semakin mengecil. Mm uh -huh. untuk makluman Datuk, saya memang apa ni, mengikuti kalender hijrah ini berdasarkan kepada pergerakan bulan setiap hari. Uhuh. Jadi saya kongsikan eh, Dengan uh, grup saya Setiap hari saya akan ambil gambar Saya kata hmm. ah, ini dia Tanda yang hari ini 26 Zulhijjah Bermakna ada tinggal Bagi lagi 3 hari lagi Untuk kita meninggalkan eh, Zulhijjah Kita maksud? boleh tengok bentuk dia ke Mana kita B boleh kita ha? Tengok bentuk bulan Misalnya hmm. pagi tadi Kita tengok sebelum subuh kita dah nampak dah Bulan dah kecil di timur Itu menandakan bulan dah yeah. nak menghujung dah nak hujung hmm. Zulhijah dan hmm. esok kalau kita tengok Untuk lagi seperti kita bulan sabit lebih kecil ya yeah, ya yeah, yeah, yeah. yeah, betul betul dan besok dia akan lebih kecil lagi besok dia akan semakin kecil dan menandakan dia sudah semakin kecil dan kalau kita aturkan bul bentuk bulan tu daripada mula-mula daripada hilal sampailah kepada hujung bulan kita akan dapat tahu eh hari itu hari yang ke berapa dalam takwim hijrah nak menunjukkan betapa mudahnya eh, takwim hijrah ni untuk digunakan eh kita nak yeah. tahu kita tengok bulan kita dah tahu dah hari ini berapa hari bulan berbanding mm. dengan kalendar julian eh kalendar gregori hari mm. ni 26 Julai apa tanda dia kalau tak ada kalendar kita tak tahu apa dia yeah. hari ini yeah. hari yeah. yang ke berapa ya yeah. yeah. ha, menunjukkan kelebihan dan keistimewaan yeah takwim yang Allah ciptakan ini untuk manusia. Okay. Dan sepatutnya inilah yang menjadi jati diri kita sebagai seorang yeah. Muslim. Yeah. Ada kalender, kalender yang datang daripada Allah SWT. Satu kelebihan kita kan? Hmm, yeah. tapi kita abaikan. Okey, terima kasih Cik Kasim. Prof. Wanta. Tadi lagi Prof. Wanta nak cakap. Ha. Nak komen ke ataupun nak bagi tahu satu idea yang baru? Saya nak dua-dua tu. Okey, okey. Baik. Pertamanya saya nak ucapkan uh, jazakallah kepada Datuk lah kerana berani mengutarakan uh, tajuk ni. Tak ada siapa marah, ke, bro. Uh, gini. Uh -uh. Memang tak ada orang marah. Mm -hmm. uh, kalau kita buat besar-besar, orang akan marah. Oh. kecil, orang tak marah sebab dia rasa tidak akan mengganggu gugat apa-apa. Mm -hmm. uh, jadi insya-Allah saya sangat bersetuju dengan usaha Datuk mengenengahkan Mdn untuk menggerakkan satu warisan Islam kita yang uh, perlu kita perdanakan, perlu kita ketengahkan. Kenapa itu? Mm, mm. Karena inilah warisan kita. Mm. Apa kelebihannya? Seperti saudara Kasim Bahali maklum, saya sangat-sangat sokong. Pertama, kita nak tahu. Uh, Pertalian rupa bentuk bulan dengan manusia ni jelas menandakan uh, bila kita berada atas muka bumi ini kita berpuasa kalau hari putih ah kita tengok bulan pun kita tahu <laughs> betul cik kasim ya betul betul ah hmm. jadi kita menandakan hari pun uh, apabila datangnya waktu maghrib kita nak yeah. <coughs> ni pun kita berbincang anak bulan. Hmm, hmm. Jadi bulan dan kita ini masya Allah sangat-sangat uh, intim lah. Sama hmm. lah dengan makhluk-makhluk hmm. lain pun. Dengan matahari yeah. dan sebagainya. Cuma kalau kita perdanakan perkara ini, kita akan lebih kenal peristiwa-peristiwa dalam sejarah Islam. Contohnya, ya, uh, dia bersangkut dengan hijrah. Ha? Huh? Hijrah yeah. ini yeah. peperangan badannya yang bila hijrah apa berlaku semasa hijrah daripada Mekah ke Madinah apa yang berlaku masya-Allah Datuk kalau kita kemukakan ini sebagai asas uh, asas perkiraan hari mm -hmm. asas perkiraan uh, sejarah dan peristiwa mm -hmm. maka mm -hmm. saya rasa ini satu satu kekuatan yang cukup hebat oh. itu jelah oh. nak kata sebab Uh, kita sudah lama dipisahkan dengan uh, uh, sejarah Islam sampai masa kita di uh, usahakan disambungkan kembali uh, apa yang yeah. terbenam kita bangkitkan kembali insyaallah saya rasa teman-teman lain banyak lagi uh, hurainya-hurainya uh, yeah, yeah. terima kasih tu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ini satu okay. keberanian okey terima kasih Prof Wan. sekarang ni bukan saja soal bulan orang KL ni pula pernah nama dia tak sedar dah. Sebab tak sedar tu detail masalah. Tak sedar dah. Ya. Yeah. Ya kedua orang-orang muda sekarang ni kan, pakar yeah. kain pun oh, tak ada cawak dah lain dah. Mana? Lain. Betul Budaya betul. Pakai samping tak pandai pakai kain tak yeah. pandai, semua yang okey. Yeah. Nah, yeah, Tadi yeah. saya kata ada cik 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 mana ni cik? Uh, cik Maziah tadi dia Nampak dia buka dia nak cakap ni dah dia tutup balik dah. Majuk ke Cik Puan, Puan Siti Alawiyah tadi nak sebut tentang bulan sabit tu. Puan ha ah, Puan Siti. Ha saya lah. Siti sebenarnya saya ada catat. Okey. Saya saya lah Puan Siti. Oh saya um, uh, mengambil apa yang dikategori tadi Cik Kasim. Mm -hmm. Bagaimana kita nak mengenal itu uh, tarikh Islam, tarikh Hijri dengan melihat bulan. Semakin kecil bulan itu maknanya semakin akan berakhir, akan berakhirlah uh, tarikh hijri pada bulan tersebut. Mm. Nah, jadi bulan mm. tu adalah boleh terlihat sebagai kita tu kita nampak bentuk tu sebagai bulan sabit. Yeah. Bila bulan sabit tu semakin kecil-kecil kemudian dia akan hilang, uh, kemudian bahkan, akan akan timbullah bulan yang baharu kemudiannya. Dan mm. dia akan membesar menjadi bulan sabit semula dan itulah per, peredaran uh, bulan menjadi bila kita puasa baik yang tiga hari itu bila kita lihat bulan purnama ataupun bulan mengambang itu yang saya maksudkanlah. Eh, eh. eh mengikut pembacaan saya khabarnya bulan sabit ini adalah satu lambang yang diterima pakai oleh semua tamadun-tamadun terdahulu. Betul tak ni? Ya? Eh? Mana kita sekarang ni kita tengok bulan sabit ini kita melencong sikit lah. Bulan sabit ini lambang kepada Islam. Bulan bintang. Eh? Kalau di sini parti PAS zaman dulu pun pakai bulan bintang. Kalau di Indonesia Masyumi pun bulan bintang Turki sampai sekarang ni bulan sabit bintang sebagainya. Rupa-rupanya satu lambang yang sangat lama dia punya sejarah ketamadun. Ada orang nak, nak, nak ulaskan? ya? Eh? Ya betul Dato'. Ya. Yeah. Uh, sebab takwim yang sebenarnya asalnya dalam tamadun manusia sejak mula-mula Ialah takwim yeah. berdasarkan bulan uh, Apa, apa uh. buktinya saya cakap saya, sedemikian saya, saya Kita lihat eh, dalam tamadun Hindu Takwimnya uh -huh. berdasarkan bulan Takwim oh. Cina juga berdasarkan bulan Sebab uh -huh. itu kalau kita lihat di, di dalam konteks negara kita memang jelas Bila nak raya Cina Eh kita pernah yeah. berhari raya Cina dengan hari raya puasa mm. hampir sama. Mm. Cina raya kemudian Melayu besoknya melayu raya mm. atau Islam raya. Mm. Nak menunjukkan sebab apa sedemikian berlaku sebab takvim Cina juga menggunakan bulan. Luna. Eh, yeah? Luna, mm. luna kalender. Okey, Islam pun luna kalender. Ya. Yeah. Eh? Begitu juga dengan Hindu ataupun uh, apa ni? Ya, Hindulah. Ya, eh? menggunakan luna juga. Oh. Kan? Kemudian orang Yahudi Yahudi juga melihat hilang untuk meletakkan hmm. takwim dia Sebab itu kalau kita lihat eh, takwim dalam tamadun yang awal ini Cina hmm. ke uh, Yahudi ke eh, Hindu ke Dalam setahun ada 12 bulan Oh mereka ada pun? 12 bulan kecuali mereka uh, kalau Cina dia tambah satu bulan Eh, pada tahun yang keempat sebab dia hendak raya Cina tu jatuh dalam bulan Januari atau Februari eh, dalam musim ah. sejuk ah. Ah, jadi sebab itu tetapi basicnya atau asalnya 12 ha ah, itu nak menunjukkan betapa uh, apa ni luna ni ataupun kalender bulan ni memang asal sebab dia ada asal daripada Allah Subhanahuwataala cuma mm -hmm. manusia telah terseleweng ataupun mm. mengikut nafsu dia mm. atau eko kepentingan-kepentingan tertentu mereka telah melakukan perubahan pada kalender. Iaitu hmm. itu ada dalam Al-Quran yang melarang perbuatan nasi. Eh dalam surah At-Taubah ayat yang ke-37 eh hmm. Allah melarang perbuatan nasi iaitu merubah-rubah kalender ni. Yeah. Ha. Walaupun kita tahu dalam konteks ayat itu ialah merujuk pada perbuatan masyarakat Jahiliah pada zaman Rasulullah eh yeah. yang nak berperang eh, mengubah nasi. Tetapi amalan nasi ini memang telah berlaku dalam tamadun-tamadun yang sebelum itu. Eh, hmm. Dan diikutilah semasa dalam zaman Arab Dahliyah pada zaman Rasulullah itu pun mereka melakukan nasi. Sebab ada empat bulan haram tu. Dia nak berperang dalam bulan tu juga. Mungkin dia buat amalan nasi. Eh, so jadi nak, apa yang saya nak ceritakan ini ialah asalnya taklim dalam tamadun manusia ni 12 bulan. Hmm. Hmm. Cuma ada penye, penyelewengan sedikit atau pengubahsuaian sedikit mengikut uh, tamadun pada masa itu. Okay? Yeah. Uh, nak menceritakan. Yeah. Kemudian saya nak sentuh tentang tentang apa ni? Uh, sambung sedikit tentang bulan tadi. Saya yeah. Kalender ini dasar bulan. Semakin kecil, semakin hujung bulan. Hmm. Ini pun ada hujahnya, ada dalilnya dalam Al-Quran, dalam surah Yasin yang kita selalu baca. Walqamara qaddarnahu manazila hatta adakal urujunil qadim. Hmm. Ayat ini kebanyakan orang baca sebegit, sebegit, sambil lalu saja tapi tidak mendalami apakah maksudnya wala qamara qaddarnahu manazila hatta adakal urujunil qadim. Hmm. Jadi bulan ini Allah dah tetapkan dah perjalanan dia hmm. tu. daripada hari pertama, hari kedua, ketiga ni dia dalam manzilah-manzilah yang tertentu. Ter, ter, Dan sehinggalah pada akhirnya bentuk dia eh ya, mengecil seperti urjunil qadim, seperti tandan atau pelepah tamar yang tua yang bentuknya melengkung, hal, nipis eh tandaan tu kalau kita tengok tandaan pelapah korma tu kan dia melengkung nipis jadi begitulah bentuk akhir bulan Islam dan dan juga dia akan kembali semula bermula eh juga yang dinamakan hilal melengkung halus. Ah, jadi kat situ sebagai satu panduanlah bagaimana kita nak tahu awal dan bagaimana nak tahu akhir. Kalau awal bulan dalam surah al-Baqarah yas'alunaka 'anil akhilah kul ia mawaqitu linnas wal Mereka bertanya kepada Muayyah Muhammad, hilal tu apa? Katakanlah hilal tu adalah mawaqit, tanda-tanda waktu. Apa maksud tanda-tanda waktu tu? Ialah nak tahu lah berapa hari bulan sebab bila satu hari bulan, bila hmm. dua, tiga, empat, lima. sampai lah hmm. 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan hari putih dan terus sampai lah hujung. Jadi yeah. cerita pasal bulan ni dalam al-Quran tu lengkaplah. Cuma kita saja penghayatan kita Okay. terhadap ayat-ayat uh, uh, tersebut dan menterjemahkannya dalam kehidupan harian. Okay. Kat situ ada satu kelongonganlah hari yeah. ini. Ya, eh, hari ini benda ni dah selesai pada zaman uh, sebelum kita tetapi kita gap ni apabila penjajahan berlaku. betul? Ya, yeah. ya. Yeah. Penjajahan berlaku dia telah break dan dia telah pisahkan kita daripada tradisi Islam tu dah pisah dah Yeah. Dan kita tidak lagi mementingkan uh, Takim uh, Islam ni. Uh, yeah. Sebab yeah. dia tahu Situ ada kekuatan dia Ada hubungan jiwa Kalau kita terus mengamalkan Oh Islam ni ada kekuatan Dia ada sumber dia yang betul yeah. Dia berpegang pada mereka Jadi so, dia putuskan hmm. Rantaian tu Maka kita berpegang kepada Amalan dia Ataupun takim mereka uh, hmm. Bukanlah kita nak menafikan bahawa Takim uh, Gregory ini. Dalam ya, ini. Hmm. ada dalam ke akaun ni. Ya, ada kelebihan-kelebihannya yeah, kan. Tetapi Islam bukan menafikan kelebihan orang lain eh. tetapi kita nak menekankan kita pun ada kelebihan yang mungkin lebih daripada itu. Begitu kan? Ya. Hmm -mm. Setuju, setuju. Setujulah. Kata-kata setuju. Kan? Kata -kata setuju. Hey, mananya bila mananya kita dengan keterangan-keterangan keterangan yang ada ni kita nampaklah bahawa Kelebihan itu ada pada sistem Luna yang digunakan oleh Islam berasaskan ke kepada perkembangan bulan di awan, di langit dan sebagainya. Cuma persoalan yang sekarang ini, sebagaimana juga dalam bidang-bidang yang lain. Saya nak jadikan soal penggunaan takum ini sebagai satu asas untuk berbincang dengan bagaimana kita umat Islam mengalami penghaskisan budaya sampaikan kepada benda-benda yang sangat berharga seperti ini pun sudah terhakis. Jadi soalnya, mengapa berlaku penghakisan ini? Apakah ia kerana kehendak zaman ataupun suatu perancangan musuh Islam yang mahukan supaya kita ini semakin hari semakin jauh daripada tradisi budaya asal kita dan sebagainya sehingga kita jadi orang kata kata Hamka lebih barat daripada barat nah lebih belanda daripada belanda dan sebagainya ataupun apa-apa yang ada di sebaliknya dan mungkin kalau sikit lagi kita boleh bincang bagaimana kita nak kembali kita dalam negara kita ni kita ada Uh, orang perseorangan, iaitu individu, kita ada kelompok masyarakat, misalnya NGO dan sebagainya. Kita ada uh, kerajaan dan kita ada para pemimpin dan sebagainya. Jadi bagaimana kita boleh sekurang-kurangnya uh, menjaga supaya penghakisan itu tidak berlalu dengan begitu saja dan tidak uh, mananya kita patut berkesekat perkembangan ke arah yang negatif itu. Siapa yang nak bagi pandangan ni? Uh, saya tu. Ya, yeah, saya lakukan. Uh, saya rasa kita tak payah nak memohon maaf kepada sesiapa hmm. apabila kita nak jadi seorang muslim-muslim. Tak payah. Hmm. hmm. Kita hanya laksanakan peristiharan kita hmm. Deklarasi kita bahawasanya kita ni Adalah abdillah yeah. Dan kita nak laksanakan Apa yang Kita terima sejelas-jelasnya Daripada Rasulullah SAW yeah. Apa nak sekat Itu masalah dia mm. Dari segi sistem keuangan Sistem uh, Keperintahan Sistem mm. zakat dan sebagainya Sistem ekonomi, semua kita dah cukup dah Zakat mm. ada, wakaf ada jadi pertanyaannya kenapa berlaku uh, situasi kita tinggal semua ini? Ya. Yeah. Jawapan saya ialah perancangan terstruktur oleh orang-orang sekular untuk memisahkan kita daripada sejarah Islam. Itu mm -hmm. mm -hmm. ya, akibat daripada pengkolonisasi yang berlaku sehinggakan minda kita sehingga kini pun uh, semacam takut-takut nak buat apa yang Islam minta. Yeah. Ya. Jadi ini ini terstruktur Datuk ya. Sampakan ya. kita nak solat pasca Covid ni pun uh, nak rapatkan saf belum dapat rapatkan saf, kena dapatkan mm. sejadah. Ha, ini mm. satu masalah. Mm. Walhalnya sejarah Islam kita kena rapatkan saf bahu menyentuh bahu tapi sekarang mm. beberapa tempat masih lagi ingin mendapat surat rasmi daripada Majlis Agama Islam negeri rapatkan solf takrifnya satu bahu. Sekarang hmm. belum ada beberapa surau rapatkan solf maknanya rapatkan sejadah. Uh oh. -huh. Uh, jadi ini adalah gerakan-gerakan saya kira saki-baki pemikiran kolonisma hmm. yang takut hmm. untuk berhadapan dengan apa yang kita kena buat sebagai seorang muslim muslim. Yeah. Semua yang dah ada jelas. Tak kita jelas cara kita beramal tanpa riba dah jelas. Ya. Yeah. Jadi saki baki kolonialisme, saki baki ini uh, dia berstruktur tu. Dia mendapat dana dan mendapat segala macam daripada luar negara untuk yeah. terus membuatkan kita ini membenamkan sifat-sifat mahmudah mm -hmm. untuk meningkatkan sifat-sifat mazmumah. Perawan tak perawan Ya, ya. Dia kalau perhuan sebut dari segi sistem riba. Ya. Maka dalam negara kita telah pun diperkenalkan alternatif. Ya. Bank yang tanpa riba. Ya. Maka kita mudahlah nak mendekati sistem yang lebih syar'i ini. Tetapi ya. kalau dalam perkara-perkara hal budaya, mungkin belum ada satu struktur dalam perancangan negara mungkin untuk mengekalkan budaya malah kalau kat universiti kalau ada pengajian warisan itu pun ya. Uh, tidak mendapat sokongan daripada kerajaan pun tak sokong masyarakat umum pun tak sokong jadi ya uh, macam mana kita kalau nak supaya kita ada satu struktur kalau di bank Islam tu dia dia kata kalau kita guna Islamic Banking kita dapat untung hmm. kerana sekian-sekian-sekian-sekian. Tapi dalam hal budaya dan adat istiadat, mana kita nak, nak, nak supaya ada? Kalau ha, yeah. ya. sebut hal budaya dan pembudayaan, dia hmm. bertitik tolak daripada apa sebenarnya yang kita nak budayakan. Contoh ya. Yeah. Yeah. Hari-hari kita budayakan apa? Hari-hari kita budayakan bangun sebelum waktu subuh ya. buat persediaan. Yeah. Kau solat dua rakaat, solat witir bersedia untuk waktu subuh. ini okay, payah ya, Dato. Pro, Pro. Right. Dalam konteks perbincangan, perbincangan, kita hari ini, bagaimana kita nak membudayakan semula penggunaan ah, macam mana? Bagaimana tu kerajaan kena buat satu ketetapan. Kalau kerajaan ah. tidak buat satu ketetapan, ee uh, majlis agama Islam negeri kena buat satu ketetapan. Kalau hmm, hmm. Lalu juga juga jawatan kuasa surau kena buat ketetapan dalam ka'riah dia. Ini hmm. sangat bergantung kepada uh, apa dia ni nazir pihak berkuasa lah maknanya Ya ini struktur dia tu, struktur hmm. politik, struktur parti politik, struktur berani tak berani. Hmm hmm. hmm. Ha jadi nak membudayakan sekarang ini pasca Covid-19 ni dah tak ada dah lebih kurang ya. Eh? Ya, yeah, ya. Yeah. Ha, kalau di kedai-kedai boleh buka pula. Uh, topeng. Kalau di saf pertama, saf kedua, saf ketiga masih tak boleh buka topeng. Sebab yeah. sudah dibudayakan dua tahun. Begitu dan ketakutan itu. Nak tukar balik buka topeng masa saf pertama, saf kedua dan seterusnya Pernah ada surat daripada kalau di Selangor, jaiz. Hmm. Kalau di Kelantan, Mak Maik itu hmm. dah okey. Jadi hmm. apa berlaku di sini? Berlakunya uh, pegawai yang memerintah, pegawai yang bertanggungjawab tidak keluarkan arahan yang jelas supaya rakyat boleh ikut. Rakyat kita ni, kaya Datuk, sangat-sangat hmm. suka ikut. Oh, oh. Sangat, sangat patuh. Suruh pakai topeng, pakai topeng. Ambil, kamu uh -huh. ambil jak pertama. Tak apalah sakit tak sakit. Kita sangat patuh kepada ini, ini budaya Islam yang sangat patuh kepada pemimpin. Uh, yeah. Ah yeah. Rasul. Jadi gunalah perkara ini untuk membudayakan perkara yang moden. Baik hmm. mengikut takwim ataupun mengikut sistem apa-apa saja. Saya yeah. suruh kepada uh, pucuk pemen, pucuk kepimpinan, pucuk pemerintah. Yeah. Yeah. Kita akan ikut. Tapi kalau pucuk pemerintah kata tak boleh hmm. dan hmm. buat sekatan-sekatan tak boleh, maka tak boleh. Contoh yang tak sekali, akhir sekali ya. Hmm. Hmm. Saya dalam gerakan untuk mengurangkan penggunaan baja import daripada negara, uh, baja import untuk menanam padi. Ya. Yeah. KJS tak sokong. KJS sokong guna baja import. Apa pasal tu? Sebab dah ada duit situ. Ada <laughs> subsidi kat situ, ada ada jelapan padi yang sudah guna ini selama mana walaupun kita kata ini sudah merosakkan alam sudah merosakkan sekitaran sudah merosakkan air sebab guna terlalu banyak uh, baja import sekarang baja import susah, susah oh, pun nak guna juga kita ada ada alternatif dulu ke kapung tanah padi tak payah guna baja import dia buat yeah. baja sendiri ya yeah. ha? dia tengok anak boleh boleh pasal bila nak start tanah ini oh. Tabur. oh ini ini berkait dengan bulan jugalah. Berkait, berkait tu. Kita ni hari-hari hari-hari sebenarnya dilamun dengan bisikan-bisikan untuk kita menjadi seorang Islam yang baik. Pada masa yang sama hari-hari juga syaitan bisik pada kita. Orang pun panggil syaitan ni the whispering whisper. Ah itu, itu, cantik bentuk. cantik prof. Ha. cantik tu maknanya dilamun oleh perbincangan-perbincangan yang terlalu banyak untuk ke arah Islam tetapi dari segi amalannya amalannya tu uh amalannya di peringkat jawatan kuasa surau jawatan kuasa masjid itu penting sebab hari-hari lah. yeah, kita pergi sembahyang surau ya yeah. nak balas situ ya yeah, mana yeah. yeah. ni tak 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 dapat kuasa ni kalau kita tarik biar dapat kuasa dia kata eh oh, wei tarik ai kuasa pijuk atas atas sejadah hamba pulak dok. Wah Pahang, kau tu dia cakap Kelantan. Jadi pembudayaan ini bermula daripada urusan kita sama-sama anak beranak. Sama-sama ahli kariah. Hari-hari hari-hari kita jumpa. Hidup mati kita dengan jiran dan ahli kariah. Bila kita mati, siapa yang bercakap dulu? Jiran. Yang kedua, ahli kariah. Kita pergi semaya bel tu. Itu dia. Jadi ini pembudayaan. Ada tanah wakaf, ada tanah hubur, ada jawatan kuasa untuk selamatkan jenazah. Ini pembudayaan. Saya rasa apa yang dah buat ini menggerakkan MDN sebagai tempat untuk bertukar-tukar pendapat mengendengarkan gagasan Islami kita tanpa segal silu, tanpa minta maaf. Ini adalah tuntutan-tuntutan kita hanya agama islam saja yang menuntut kita belajar, menuntut kita cari ilmu. Agama yeah. lain tak perlu, tak perlu baca mm. kitab mana-mana. Kita kena perlu baca kita hari-hari, Quran. -hari. Eh, tak okay. baca sesua okay. masalah. Okay. Terima kasih. Okey, okey. Okay. Terima kasih Prof Wan. Ah, ha, siapa ni nak nak sambung lagi ni? Hah? Okeylah kita santai-santai macam ni ada faedahnya juga dari segi akademik. Ya, Prof. Um, yes. yeah. Kalau kita lihat uh, iklan kita untuk hari ini, dialog yeah juga menggunakan tarikh masihi. Ha? Tidak, tidak, tidak ada tidak ada hijriahnya. <laughs> ya. Nah, ini sudah ya. ini sudah dikritik oleh orang Brunei bahawa orang Malaysia nak no, ha. bincang tentang hijri pun tulis tentang uh, tarikh masih ha, ah, itu dia yeah. so, itu, kena Jadi bincang. mulai mulai hari inilah maknanya kalau akan akan datang bila kita akan ada dialog lagi kita gunakan dua tarikh satu tarikh saya hijri setuju dan sangat. satu ha. tarikh saya guna dari dua tarikh depan saya ni dari saya dua tarikh oh ha. oh oh Doktor ha. Dr Masri ambil ingatan Dr Masri ya Dr, so, Dr. Dr. Masri Selasa depan ni kita akan yeah. menggunakan tarikh hijri. atau di bawah tu tarikh. Ha. Dan kalau boleh guna juga uh, huruf jawi tu. Aha. Okay. Apa huruf rumi okay. semuanya. Okay. Huruf jawi juga. Kita mula melangkah eh. Okey. Ah ha, ini budaya dan budaya Anak-anak muda tengok eh dia guna huruf uh, huruf jawi. Huruf jawi ni baris uh, apa dia ni budaya kita dan juga warisan kita yang sudah dipisahkan Betul. sehingga Betul. kan tak tahu huruf jawi baca Quran pun tak tahu. Oh. Ini malam ini ini, ke. ini Cik Harun tak tegur saya ni semalam. Dia Cik takut Mas, tegur. Lepas dah tak tegur. Orang nak tegur baru kita terlintas. Ini kena minta maaf kepada publik lah. Ya, ya, ya. Kena. Itu itu maknanya kegelinciran budaya itu berlaku. <tuh> Walaupun dalam keadaan yang bukan pilihan kita kan? betul Dia tersasul ya dalam amalannya begitu dipanggil pemikiran subconscious. kita itu menjadi proses sehingga ya. ya. kita tak sedar apa kita kata ya betul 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 okey saya okay. nak menambah juga datuk tentang perayaan-perayaan yang kita masyarakat kita raikan sebagaimana yang tadi Encik kasim menyatakan dalam tahun masihi dalam bulan-bulan masihi tidak ada Ramadan jadi dalam uh, bulan bulan hijri juga tahun-tahun uh, bulan-bulan hijri dalam tahun hijri tidak ada mothers day, tidak ada fathers day, tidak ada teachers day dan tidak ada yang baru-baru ini lagi yang terbaru ialah women's day hmm. ataupun hari wanita. Jadi hmm. pembudayaan perkerayaan per itu disambut oleh orang-orang Islam. Sedangkan dalam kalender Islam Kamariah tidak ada. Hmm. Jadi bagaimana orang-orang Islam ini mudah dipengaruhi untuk menyambut hari-hari yang tidak ada perayaan-perayaan yang tidak ada di dalam kalender Islam. Jadi itu yang saya rasa membimbangkan. Yang lebih-lebih lagi bulan Februari Valentine's Day. Valentine's Day ini hari Sudah. kasih sayang. Walaupun di di apa nama ditafsirkan oleh orang-orang Islam, kita ni tidak semestinya berkasih sayang tu Bercinta di antara lelaki dan perempuan, pasangan ya. dan sebagainya, ya. mungkin cinta kepada ibu, cinta kepada bapa, ya. tapi tetap tarikh tu diambil daripada secara Valentines. Ya. Jadi itu memang tidak wajar jika kita meraihkan hari-hari yang sebegitu di dalam kalender kita. Jadi uh, saya saya pun mengharapkannya kita boleh mendidik anak-anak kita untuk tidak merayakan perayaan-perayaan sebegini. Tetapi generasi akan datang kita tidak tahu bagaimana. Kalau tidak dimulakan dari sekarang bagaimana mereka akan memahami yang perayaan-perayaan itu tidak diraikan oleh kalender Islam. Betul. Saya sokong satu-satu sudah saya cadangkan MDN buat uh, buku harian takwim hanya guna uh, hijriah, kamariah saja. Hmm, nantilah ha. program ni perubahan kita eh, Dr. Basri mulai minggu depan kita gunakan campur rumi dan jawi dan dua ada dua takwim ah eh? ha. dan Masihi Bagus. buku harian untuk dua kosin dua tiga pun Datuk kalau kita mula daripada sekarang ramai yang akan memberi dana untuk menerbitkannya inilah yeah. contoh buku harian yang patut digunakan sepanjang zaman daripada okay. MDN saya sokong sangat Datuk Ya ga. ke? Okay. Ya, yeah, yeah. Okay. Ah, okay. ha, nantilah kita bincang macam mana kuku, kuku ada pun orang yang yang ada duit sikit eh, ha, boleh uh, ha, tolong. Itu sepatutnya. Dato istihar saja akan ramai tampil ke hadapan bagi duit. Nak buat buku harian ha, apa dia ni hijriah. Berasaskan kepada bulan Berasaskan, hijriah. Berasaskan uh, ya. Inilah hmm. yang ditaja dan insyaAllah dibudayakan oleh majlis dakwah negara. Assalamualaikum. Hmm hmm hmm. Okey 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 okey. Ah, kemudian selain daripada itu apa lagi ikhtiar-ikhtiar kita? Maknanya cadangan-cadangan tadi sudah merupakan cadangan yang perlu diambil ingatan oleh kita kemudian oleh orang-orang yang faham tentang perjuangan kita dan oleh masyarakat umum. Eh? bagaimana kita perlu balik kepada budaya kita walaupun sekarang ini merupakan suatu perkembalian yang tidak popular lah. Hmm. Okey, ada nak tambah lagi? Datuk, saya ingin yeah. mencelah lagi. Ia yeah. uh, saya ingin memberi respon tentang Jawi dan juga tarikh Hijri ini. Ya. Yeah. ini berdasarkan kepada apa? pengalaman saya sendiri pengalaman mm. benar. Mm. Mm. Uh, Sebenarnya kita sendiri yang mengabaikan jawi dan uh, hijri ni. Bukan ada mana-mana pihak sebenarnya. Kita sahaja. Yeah. Juga... Yeah. So, saya ambil contoh yang uh, pengalaman saya tadi, ya eh? mm. iaitu saya pernah didatangi oleh seorang waris kepada uh, dia apa ni? Adalah dia punya apa ni? Uh, harta dia yang ditinggalkan oleh uh, orang terdahulu dan yeah. dia adalah merupakan salah seorang waris. Mm -hmm. Okey. Mm -hmm. Dan dia menuntut hak dia di mahkamah. Mm -hmm. Dengan menunjukkan bukti surat perjanjian. Surat yeah. perjanjian itu tertulis dalam tulisan Jawi. Mm -hmm. Semasa zaman pemerintahan Belanda di mm -hmm. Melaka. Mm -hmm. okay? Ha, jadi dia menuntut dan dia bawa surat perjanjian itu ke mahkamah. Dan mahkamah mengatakan, okey betul dalam surat perjanjian itu ada menyatakan nama dia, okey dan juga hartanya dan sebagainya. Tetapi dia kata tertulis dalam tarikh Hijri atau tarikh Hijrah. Oh. Bukan tarikh Gregoria ataupun tarikh Masihi. Hmm. Jadi sila dapatkan pengesahan daripada pihak yang berautoriti yang boleh mengesahkan tarikh hijri itu bersama berapa tarikh masih. Apa hmm. yang saya nak bawa kat sini ialah bahawa tulisan Jawi ini diterima walaupun pada zaman penjajahan Belanda dan tarikh hijri itu digunakan dalam perjanjian. Hmm. Jadi di mana silapnya kita kan selepas daripada penjajahan kita tidak me, me, melaksanakan melaksanakan jawi dan juga tarikh hmm. hijri dalam mana-mana dokumen kita. Kenapa hmm. kita memilih uh, tulisan rumi dan juga tarikh yang uh, nasihi. Yeah. Sedangkan semasa zaman penjajah lagi benda itu diterima. Ya, yeah. right? yeah. ha. itu satu apa ni satu hujahlah daripada saya yang menunjukkan bahawa benda ni boleh diterima pada pada masa dulu cuma kita saja yang mengenepikan atau mengabaikannya yeah. Jadi harus yeah. benda ini dikembalikan. Jadi sehubung dengan apa yang Datuk bertanya tentang bagaimanakah langkah-langkah yang perlu kita ambil untuk hmm. kita mengembalikan semula Uh, tarikh hijri ini. Ini yeah. pada pandangan saya, bahawa perkara ini memang terletak pada pihak yang berkuasa, pihak berautoriti. Seharusnya, yeah. kita dalam uh, pentadbiran Islam, yang paling mudahlah sebab pentadbiran Islam ini dalam, dalam skop orang Islam. Yeah. Ya? Dan seharusnya, cont saya ambil contoh dalam uh, tarikh lahir eh, seorang Muslim eh, seorang yeah. Islam. Patutnya ditar, ditulis itu tarikh lahirnya dalam tarikh hijri. Kan? Begitu juga kalau kematian. Dalam surat kematian, separuhnya adalah tarikh hijrinya. Sebab umur seorang itu diukur dalam tarikh kalender hijrah. Tarikh hijri. Kan? Yeah. Itu juga uh, perkahwinan, cerai, okay? rujuk, semua yeah. ini adalah dalam ruang lingkup pentadbiran orang Islam yang mana orang Islam ada kuasa mm. dalam nak meletakkan dalam dokumen uh, yeah. sijil kahwin, sijil cerai itu, rujuk semua dalam tarikh hijri. Di mana ke, ke, ke apa ni kelemahan kita untuk meletakkan hal yeah. yang sedemikian okay. dalam kuasa kita, kita tak mampu nak buat. Ha, nah, ini satu persoalan. Begitu juga dalam apa ni zakat. Okay? Zakat ni haul dia diukur dalam kalender hijrah sepatutnya. Ya hari. betul. Kenapa kita nak kena tunggu 31 Disember baru nak keluar zakat. Hmm. Eh, <laughs> kenapa tidak mengikut takvim hijri? Eh, sebab berbeza itulah eh, tok. Satu tahun apa ni hijrah cuma ada 354 betul, hari. Kalender hijrah, uh, kalender Masihi 365 hari, 11 hari beza. Satu tahun kita dah mengelak 11 hari. Kalau 10 ya. tahun, sudah 111 so. hari. Dari, Dan dari segi akademik, kita telah uh, buat penyelesaian. Maknanya kalau siapa bayar zakat berasaskan kepada tahun Masihi, maka dia kena buat tambahan sikit berasaskan kepada hari yang... Tetapi penyelesaian itu tidak penyelesaian yang betullah. Yeah. Maknanya kita tetap mengiktiraf tahun masih walaupun dalam membayar zakat. Dah begitu kan? Ya. Ya. Betul. Yeah. Betul. Kalau ya. kita. Kalau kita lah juga tu. Yeah. Rupanya banyak kita melakukan. Kita sendiri yang melakukan kesalahan. Eh? Betul. Kita bertobak je tu. Kita bertobak je. Buat. Kita bertobak. Kita bertobak. Memang banyak salah. Okey, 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 okey. Tak ada, tak ada orang yang paksa. Ya yeah, ya yeah, uh, daripada apa ni huruf jawi ke huruf romi pun orang okay, kita juga buat orang kita melupakan orang kita okay. juga buat kemudian dokumen-dokumen ha. uh, maaf manuskrip-manuskrip yang mengandungi khazanah ilmu alam Melayu alam Melaka semua semua adalah jawi ya ha tok-tok yang mai dulu daripada Tani, daripada Aceh semua dia bahasa jawi ya yeah. hmm. jadi kita nak baca benda ni sebab kita tak faham jawi betul betul. Ha jadi saya hinggakan unit manuskrip di universiti-universiti pun dah tak diketengahkan yeah. untuk mengkaji manuskrip. Begitu betapa kita yeah, ni apaikan. merosakkan diri sendiri. Ya yeah, betul. Dalam kelalaian kita ini Jadi kadang-kadang kita merasa kita lebih maju dengan cara kita mengambil uh, takwim apa tu Gregorian. Kemudian kita menggunakan semua-semua berasaskan kepada barat dan sebagainya Dan saya rasa dalam beberapa minggu lepas Johor pun minta supaya hari minggu di Johor itu disesuaikan dengan Hari-hari minggu di negeri-negeri bersekutu Sebelum hari minggu tu ialah di negeri-negeri tak bersekutu misal Kelantan, Terengganu, Perlis, Johor sebagainya Kedah itu hari yang berbeza jemaat sekarang ini Perlis ada kemudian kalau Johor pun nak pula jadi ini proses yang berterusan untuk menjadikan negara kita masyarakat kita bangsa kita sebagai bangsa yang tidak lagi mempunyai budaya original kita yang Okay. Ah, selaskan lagi. Ah, Datuk tanya kita tadi, apakah yeah. ikhtiar seterusnya? Yeah. Untuk membudayakan kesedaran ini mm. yang selama ini terkambus. Saya nak mm. ]lah cadangkan di peringkat tadika lagi kita kena ketengahkan di dia ini. Hmm, langsung mm. sampai ke sekolah-sekolah rendah dan menengah sehinggalah yeah. kepada universiti dalam urusan menanda hari dan menanda peristiwa. Ini penting radio dan TV pun kena guna. Kalau yeah. ingat zaman apa yeah. ini? Dia hari-hari radio dia bergerak bercerita tentang cerita dia. Mm. Dan kita mesti guna ini semua. Kita ada tak payah guna TV satu TV tak payah. Artinya nanti ada masalah. Kita ada TV hijrah sekarang. Ah okey. Tapi betul. TV satu, TV satu, so ada TV nasional. Mm. Kenapakah kah? Uh, apa dia ni, pancaran nasional ini tidak berlandaskan kepada Islam sebagai agama persekutuan, salah. Yeah. Tak? Yeah. tak salah. Yeah. Kita takut je. Mm. Kita takut dan kita menakutkan diri sendiri, maka yeah. semua di keliling kita itu takut. Itu mana yang maha jati diri lah tu. Eh? Maha jati diri kena ketengahkan. Mm. Saya rasa itu saya kata tadi, Datuk dan MDN berani untuk mengenengahkan perkara perkara yang sangat dasar ini yang menempatkan kita di hari ini hari apa bulan apa hmm, hmm, hmm. ah ha, dia hmm, hmm, hmm. nak tengok nak bulan aku nak tengok berapa okey okay. hmm <laughs> bulan yang dibelah tu pun nampak tak tak nampak tapi dalam sejarah kita bulan terbelah ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya gitu okey okey insyaallah dan okay. kita tak set sejarah Gregory ni daripada mana itu, itu nanti kau yang marah. Kita yeah. nak kata hak kita aja. Apa uh -huh. nak marah ini ini sejarah kita kita tidak pandang remeh, kita tidak kata jahat tak apa. tidak ejek mana-mana. Uh -huh. Itu itu yang dia punya. Lakum dinukum di nukun Terima uh -huh. kasih. Okey okey. Terima kasih Prof Okey. Siapa nak sambung lagi ni? Ah uh, jadi so, mungkin kalau menyentuh ia... tentang tulisan Jawi. Hmm. Uh, di Singapura memang mengiktiraf tulisan jawi. Kerana dalam uh, kad pengenalan orang-orang uh, hmm. Melayu ataupun Islam di diberi uh, pilihan untuk um, menulis nama mereka dalam tulisan jawi. Oh dan, uh, macam saya sendiri dalam IC saya memang Siti uh, Alawiyah tu ditulis dalam uh, tulisan rumi dan Siti Alawiyah di bawahnya ada tulisan tulisan jawi. Supaya bahaya tidak uh, tidak pupus uh, tulisan jawi itu di kalangan orang, orang Melayu dan masyarakat Islam. Satu ah, lagi di Singapura. Alhamdulillah. Ya Alhamdulillah. ya. Ha. Tapi kita di Malaysia ni sampai namun kita dibaca dengan cara baca yang silap kerana kita hanya menulis tulisan rumi. Iya. Ha, nampaknya Dia Saya contohkan kalau nak lihat dari ha. Oh, comel, comel, ha, comel, comel. kan Ada ada jawinya kan tu di bawah oh, tu. ha. Kalau comel, ya. comel, comel. buat tu kita, ha? Ali tidak kita, kita buat Kalau Ain bacaannya Ain lah Ain bukannya Alawiya tu Ya, ya, ya kita rosak tu, makmah jadi buk bukannya Ain, jadi Kaf, Oh iyalah, oh, oh, banyak benar. Dah. Banyak banyak banyak. banyak. Maka kita kembali kepada huruf. The return to the huruf. Yeah yeah. Masya so, Allah ini soalan apa comel. Soalnya sekarang ni orang kata kalau luka sangat parah, kalau rugi sangat besar, kalau jatuh sangat teruk. Macam mana kita nak balik dari stapok ke stapok itu mungkin yang perlu kita istiqamah tu ha istiqamah istiqamah ha? dalam mujahadah tapi malangnya masyarakat kita dia kita ni masyarakat orang panggil yang hanya react kepada sesuatu eh bila berlaku sesuatu yang dia tak suka atau dia suka, dia react pada benda tu dan lepas tu dia lupa. Berlaku yang lain pula, dia react balik. Berlaku jadi orang kata saya ada kata firefighters, firefighting. Jadi soalnya sekarang ini, jalan pula. Jalan pula. Macam tadi, apa tu Puan Siti kata, dalam IC dia, orang Singapura, ada jawi. Jadi macam mana kita nak mulakan kita nak bincang tentang elok jugalah nama muslim itu ditulis ada jawi dalam tu kan ha jadi ya saya tengok kalau kita kata dulu menteri Zul dulu dia kata kita nak try jawi kemudian orang, orang lain juga menteri pelajaran pada waktu itu pun tapi bila kita kata bila peringkat pelaksanaan dia dia tak jadi dia tak jadi dia jadi macam dia, dia tak jadi kalau kita mula perbincangan perkara yang patak ni tak payah bincang-bincang perkara oh, yang comel kita tak kita buat saja siapa nak lawan kita tahu siapa nak lawan ha? semasa di dulu kita guna uh, huruf jawi hmm. ada orang marah orang lagi coteng tu coteng ni kita teruskan ini istiqamah oh. kita kena buat Besok MDN tulis surat kepada pejabat pendaftaran negara mulai ha, ha. hari ini keputusan MDN ialah untuk me -me -me mencadanglah bolehlah mencadangkan uh, jabatan pendaftaran untuk mati hidup dan sebagainya ni diterus dalam bahasa guna uh, huruf jawi apa masalah dia dia ha. pun tolak kita kata kenapa dia tolak macam-macam surat beranak eh surat ha, beranak gitu. Surat nikah hamba semua dalam, dalam bahasa Jawi. Hmm. Surat nikah sebab nikah Kelantan. Tapi tapi law ni Rumi dah dah. ya, itu pasal apa? Pasal kita tidak ada jati diri. Kita kecil jati diri. Lepas tu nak buat tak boleh. Apabila, apabila tak boleh nak buat, kita tulis surat. Dia lawan. Kan kita ada seretel. tiap tak negeri. Hmm. Ada agung. Hmm. Agung ucapkan saja. Kita nak guna ee uh, jawi kerana hmm. ini warisan kita kita pergi pun orang kata ni orang jawi mari ni bukan dia kata rumi. Hmm. <laughs> orang jawi rumi mm okey jawi ni kita ni okey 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 okay. jadi cadangan saya yeah. kita buat saja kita beranikan diri saja Datuk ya yeah. yeah. orang LGBT dia berani dia ketengahkan suara dia dia ketengahkan dia punya tim ha sampaikan yeah. jadi menteri di Australia dia kata dia LGBT tak ada masalah. Kita hmm. nak kata kita muslim takut. Malah kita di Malaysia nak sebut kata, manusia tu kafir pun takut. Tak <laughs> ya. Kita semacam nak tu, nak nak tolak surah al-kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Itu siapa siapa yang tulis bukan manusia tulis tu. Semangat perang ni. gini ah. Ya. Ha. Okey okey betul. Innal ladzina kafaru. Tu ayat apa tu? Innal ladzina kafaru sawaa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Okey, okey. Tak kena. Oh, okey, betul. Okay, khatam Allah 'ala kullihim. Kita tak sedar jadi tempat yang Allah SWT khatamkan hati kita. Hmm. Kita nak jelas. Biarlah mati husnul khatimah dalam perjuangan MDN the saya rasa nak tabahkan sebagai jagoh mengenengahkan jati diri Islam. Sebab dia majlis dakwah negara. Hmm. Terima kasih Datuk. Hmm. Okey, terima kasih. Saya doakan akan Datuk umur panjang dalam okay, perjuangan okay. ini. Okey, insya-Allah. Assalamualaikum Datuk. Ya, sana. Uh, sa ah, saya uh, pertamanya saya sokong sangatlah tentang uh -huh. jati diri kita tu apa dah dah luntur. Dan yeah. kita mesti ketengahkan tanpa kita risau apa orang lain nak kata. Sebab mm -hmm. saya terpanggil tadi uh, apa Siti tunjuk kenalan tu kan. Hmm itu penting sebab kalau kata contoh orang Islam ni orang Melayu nak namanya dengan tulisan jawi hmm. pada kad kenalan adalah penting diwujudkan kerana saya terkena dengan beberapa orang rakan hmm. dia guna nama Syarifah tapi hmm. dia kata dia Cina saya bukan Islam ya yeah, ke ha jadi saya tertipu sebab saya ingat dia mualaf <laughs> jadi dia dia dah memegang jawatan dalam buah, uh, di uh, apa Miras tak silap saya. Uh, jadi saya kata oh Allah saya tipu. Mm. Jadi kalau kita tengok dulu pun ada perkataan Islam ataupun Melayu itu pun nak ditarik keluar. Jadi yeah. perancangan pihak-pihak tertentu ni terlalu uh, licik dan teliti yeah, Dan saya rasa kalau orang Melayu semua ada namanya Rumi dan juga Jawi ee uh, jadi kita dapat jelas kita boleh kenal pasti siapa sebenarnya sebab uh, kebanyakan orang-orang ni pun telah menggunakan nama-nama Melayu supaya dia dapat orang kata bantuan ya ya putra dan sebagainya dan hmm. saya nampak betul kenyataan tadi rakan-rakan bagi itu iaitu jabatan pendaftaran kena terus keluarkan kenyataan uh, daripada pengisytiharan agung ataupun menteri mengatakan yeah. uh, tulisan jawi itu dilaksanakan terus dilaksanakan. Mm hmm. Insya-Allah insya-Allah. Itu, uh, itu itu apa tu saudara Fadli? Kan yeah. masalah nama orang Melayu ni bukan saja ejernya tidak daripada jawi sebagainya. Yeah. Nama tu dah rusak. <laughs> itu satu hal lagi jadi kita pun kena asuh baliklah macam mana nak buat ni. Jadi, dia kalau ke... dia tak ada dalah kalau kata Abdul Muhsin tu tak ada dalah ha hmm. dia nama gontor antoloyo dia di macam-macam tu dah nama orang Melayu muslim ya yeah. dan ah, banyak pula tu banyak perkara yang sangat kronik dah berlaku dan tetapi tidak menyebabkan kita putus angin eh? berputus asa untuk uh, cuba di sana sini hmm. tapi sekangkuran ni tadi itulah peristiwa maknanya bangsa bukan I mean bukan agama Islam ataupun yeah. bukan bahasa Melayu menggunakan nama tu kita pun ter dah oh, dah, dah itu, tersalah itu, itu betul-betul confuse lah yeah, dah hmm. ya sebab dia menggunakan syarifah. Syarifah liu <laughs> saya just, hmm. saya kata eh di kenapa? Indonesia berlaku terbudaya yeah. dia ada <laughs> dia ada gereja Allah dia ada gereja oh. tetamu Allah ada dekat uh, Manado saya pergi di Minado, oh itu ya. silang, silang budaya yang melampau. lah, orgnya. Ya, lah dia kata gereja tetamu Allah, saya tengok, eh, ya betul. Hmm. Kemudian nama dia tu guna Arab, tapi dia bukan Islam. Hmm. Ah ha, ini, ini kita boleh tengok di republik Indonesia, Malaysia boleh jadi republik, kalau boleh ya. dia nak buat republik. Ah ha, ini gerakan-gerakan ya. licik dan terstruktur. Yang kita kena faham supaya kita hanya mahu berdiri atas landasan yang kokoh, Iaitu sejarah Islam yang jelas dan nyata Menggunakan huruf kita yang jelas dan nyata Justru anak-anak bolehlah baca Quran walaupun makhraj tak kenal Tapi tak apa, sekiranya kena huruf Itu ya, ya, bebek kot mana? Itu mm -mm. bebek kot hidung? <laughs> Okay. Dan, oh, dan nak sebut, dan, oh, tu bekok hidung kan. Beruk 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 beruk. Datuk, hmm. saya yeah. saya ya. Yeah. Yeah. Saya nak nak apa nak berkongsi sikit nah, tentang itu. orang Melayu ni memang sup, orang Malaysia. Lah. Ya. Yeah. terlalu banyak sangat um, Meraihkan perayaan-perayaan. Jadi memang jelas kalau kita nak melaksanakan ni, seelok-eloknya kita kena buat macam Ramai yang tengok kepada kalender apa Kalender kuda Kalender hmm. kuda Ya so, lama tu Seringkah-ringkas itu Kita pilihnya itu sebab lebih mudah Hari-hari hmm. kita tengok Jadi kadang-kadang Kalau kita buat dalam bentuk Diary apa-apa Itu mungkin Orang-orang tertentu je yang menggunakan ya? Tapi yeah. benda hari-harian Yang Apa Yang sekeping-sekeping Nombor yeah, yang, hari. yang Yang, ha. yang koyak tiap-tiap hari Ya yeah. Uh, zaman mm. pirami, kan? Ataupun, ah dalam piramid Ataupun bangsa Cina masih lagi menggunakan yeah. macam tu. dan mm. mereka menulis uh, tulisan Cina tu kan mm. tapi kita ni dah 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 hilang penggunaan tulisan Jawi tersebut seperti hey, mana tadi yang Prof Wan kata yeah. uh, pada jalan-jalan ada tulisan Jawi di display menunjukkan tentangan tapi sebenarnya kita kena terus istiqomah. Yeah. Apa, ya, melawan tentangan ni supaya kita tahu musuh kita yang sebenar. Ya. Kita kena istiqamah dalam mujahadah kita tu. Hmm, hmm, hmm. hmm. Itulah sedikit saya okay. dapat tangkap untuk berkongsi. Kita mulalah di sana sini ya. Jadi kita harap masyarakat kita pun sama ada secara individu, berkelompok, bersosialiti, malah mungkin juga sepatutnya perkerajaan perlu aa, memberi sokonganlah kepada apa yang kita bincangkan supaya kebangkitan dan tu dengan secara ya, serentak. Sebenarnya saya saya tadi terkejut bila puan Siti sebut macam aa, belum ni tak tak terlintas langsung ya. kita dengan syarat automatik eh. Ya. saya kata Dr. Masri, Dr. Masri hari Selasa ni ini tajuknya. Jadi taklah fikir. Ini aku nak bincang antara Hijri ini a mana Cik Arun? Terkedu nampak Cik Arun. Uh, Assalamualaikum Prof. Saya nak Elah. tambah sikit boleh Prof? Boleh. Ini saya nak Arab mana ni? Nah. Ni uh, saya uh, Zunaidin dari Kuantan Prof. Okey, okey, okey. Okey. Hmm. Okey, untuk maklumat ni tambahan sajalah. Uh, okay. Dalam uh, surat khabar hari-hari ini, -hari surat khabar utusan Malaysia, hmm. Pada muka surat yang ketiga, hmm. bahawa um, uh, uh, yang, yang di-Pertuan Agung Al-Sultam hmm. Abdullah, dia hmm. telah me menyatakan bahawa uh, berbangga apabila tulisan Jawi terus mendapat tempat dan diperkasakan di seluruh negeri Pahang. Hmm. Maknanya Pahang sekarang ini, di-signboard-signboard dia, Hmm. dia dia wajibkan compulsory uh, untuk uh, tulisan jawi. Yeah. Maknanya sekarang ni uh, kita dari sudut uh, pemerintah kita, sultan kita ataupun yang yang dipertua agung kita sudah telah me me menzahirkan tentang hmm. Hmm. Uh, tulisan jawi ni supaya diperkasakan. Ya. Yeah. Cuma masyarakat kita perlu juga sebab pimpinan kita, kaum Islam supaya di di diluaskan ke, ke seluruh Malaysia ataupun di seluruh negara bukan setakat di negeri Pahang sah sahaja. Ya. Yeah. Tetapi maknanya diluaskan di Kelantan ke di Terengganu. Di jauh Jawi ini ke. dah berlaku di Kelantan dan Terengganu cuma lagi kita kadang-kadang kita berbincang juga tentang bagaimana kesalahan EJA jadi mungkin ha, betul, dia translate Prof. dia dia apa tu dari Arabi ke Jawi dan sebagainya. Mungkin dia dapat improve lah dari masa ke semasa supaya standard yang ada di Brunei itu bolehlah kita samakan. Cuma uh, yang yang nyeluruh tak nyeluruh lagi lah. Hmm. Cuma saya nak saya nak maklumkan kepada pada yang mulia Prof. Hmm. Alhamdulillah di Singapura. Hmm. Mereka bukan setakat IC saja, mereka guna tulisan Jawi. Hmm. Bahkan di Singapura juga iaitu mereka guna juga dokumen-dokumen uh, rasmi, mereka guna juga tulisan uh, apa nama uh, apa nama uh, uh, di samping Jawi mereka guna juga Yang disebut uh, al-Hijri ni. Hmm. Uh, termasuk juga dengan, dengan Rumi untuk dokumen-dokumen rasmi. Jadi uh, apa yang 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 dibuat oleh Singapura kenapa di Malaysia yang kita semuanya ah uh, majoriti muslim tidak boleh implement tidak boleh laksanakan di bumi kita yang majoriti uh, Melayu ini insyaallah. Mungkin kita tidak ada satu budaya berbangga dengan kepunyaan sendiri. Ada kemungkinan salah satunya kita berbangga apabila kita dapat berkuasa atau menguasai benda-benda yang berasal daripada budaya lain. Dan budaya kita kita abaikan dalam anggapan bahawa ialah merupakan budaya yang tidak cukup modal, Jadi cukup tinggi. Mungkin begitu tapi uh, nanti atau orang akademik lah. Mungkin mereka ada, hmm. ada buat kajian cuma kita tak tahu macam mana. Ya yeah, betul uh, Prof. Uh, yeah. Sebagaimana yang Dr. Zunaidin uh, memberitahu tadi, Uh, kalau surat nikah juga ada dua uh, tulisan jawi dan juga rumi. Hmm. Uh, maknanya kalau dia buat sebelah menyebelah ke ataupun dia buat selang-seli? Selang-seli. Hmm. Di atas, di atasnya rumi dan di bawahnya jawi. Hmm. Jadi ada dua tulisan. Jadi tidak ee uh, maknanya dari zaman masa saya Pernikahan saya dulu pun memang surat nikahnya pun memang sudah tersedia dalam dua tulisan Jawi dan Rumi. Jadi mungkin uh, yang saya uh, dimaklumkan juga sekiranya kita ingin menulis uh, kepada pihak-pihak yang berwajib, pihak-pihak kerajaan, kita juga boleh menulis dalam tulisan Jawi dan uh, surat yang kita kirimkan itu akan dilayan sebagaimana, sebagaimana juga surat-surat uh, yang ditulis dalam bahasa Inggeris dan bahasa-bahasa lain. Okay. Uh, uh, yeah. Prof, saya nak yeah. saya nak tambah sikit. Mm. Um, ini pengalaman peribadi saya lah. Pengalaman mm. peribadi saya ketika anak saya nombor empat lahir uh, di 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 Selangor. Mm. Jadi ketika anak saya tu saya pergi ke J, J, JPN Jabatan mm. Pendaftaran Negara mm. di, di di Batu Kehi tu. Mm hmm. Ada jabatan pendaftaran negara situ dulu lah. sekarang ni saya tak pasti ya, dia dekat jadi yang saya cukup kesal masa tu saya saya komplain hmm. kerana majoriti surat tu memang dalam bahasa Rumi lah. hmm yang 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 celarunya ialah apabila membatikkan perkataan agama pada anak saya tu hmm. dia tidak dia, dia, dia tidak tulis agama Islam dia, dia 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 hapuskan perkataan Islam pada anak saya saya Islam isteri Islam Anak tidak ada. Jadi saya komplain. Dia kata kenapa? Ni anak saya lahir pada 2007 pun. Eh? I, uh, surat beranak dia baru saya cek. Dua uh, 3 tiga hari lepas. Uh, hmm. saya cek. Memang, memang tidak ada perkataan Islam pada anak saya. apa uh, uh, hey, Satu, satu step ke arah mem, membuang Islam tu dalam IC ni tu. Wow, okay. Lepas yeah, tu. Jadi saya, itu saya cakap tu. ke. Yeah. Uh, um, apa, yang, apa yang berlaku pada hari ni kita betul apa yang telah di di, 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 di cakap tadi iaitu adanya tangan-tangan sekular ke liberal ke yang cuba nak menghapuskan Islam sedikit demi sedikit. Hmm. Dan hmm. alhamdulillah hmm. sekarang ni pun sekarang ni saya tengok AC sekarang sudah ada dah. Anak kita tu agama apa? Islam sudah ada. Ada ada dah. sekarang ni sekarang ni ada. Yang anak saya ni lahir 2007. Sampai sekarang saya cek tidak ada nama Islam. Sudah ada Islam. Islam sekarang ni lah mungkin ada penama daripada masyarakat kita. tu. Lah. tu lah. Disedarkan kembali lah. Saya mohon juga uh, jawi jawi pun sama Prof. dan hijrah uh, juga maknanya supaya dikembalikan diperkasakan juga Bapak. Dan Jurgok, dalam perbincangan kita dengan pihak-pihak seperti Dewan Bahasa, Jakim, Jabatan-Jabatan Agama. Menaik itu pun dalam proses untuk menyediakan satu KPI bagaimana kita tentukan bahawa jawi kita mempunyai asas yang cukup untuk di, di kan. Tapi yang soalnya kita berhadapan dengan banyak-banyak konsumen -banyak untuk itu. Tapi insyaAllah lah dengan sokongan ramai kan, kita boleh cuba bergerak ke depan. Dan kita harap masyarakat kita secara individu pun boleh mengambil inisiatif lah. Mungkin kalau tidak dapat membuat dalam bahan-bahan rasmi mungkin mereka boleh memulakan dalam bahan-bahan yang bahan-bahan yang uh, pribadi misalnya surat misalnya uh, catatan dan sebagainya okeylah nah, walaupun kita sudah lama jadi ya uh, jawi ni uh, sejak pada zaman kejuhari dulu lagi eh dia sudah menghapuskan dan uh, beliau menganggap bahawa orang yang belajar di sekolah agama tu Sebagai orang yang hilang daripada sistem. Uh, Okey. Ada apa lagi? Betul. Ni apa? Uh, just saya teringat tadi tentang yeah. JPN. Uh, yeah. Saya rasa ada satu ketika dulu kita juga kena berhati-hati dari segi uh, apa? Menteri yang yang menduduki tumpuk bahagian uh, bahagian pendaftaran. Uh -huh. uh, itu yang menyebabkan waktu ketika itu. Uh, ada usaha-usaha yang uh, apa pendaftaran uh, kelahiran dan sebagainya ini cuba dihapuskan dari segi agama. Betul. Itu kelebihan uh, orang. Mereka itu melakukan sesuatu tanpa cakap. Kita uh -huh. bercakap tentang sesuatu tanpa sebut. Yeah. Ya. Ya. Dan eh, tanpa buat. Uh, Okey. Yeah. Uh -huh. uh, dan uh, satu lagi lah, kita pun terlalu meraihkan orang uh, lain orang lain dia yeah. yeah, kita yeah, betul. sehingga hilang jati diri terutama sekali macam contohlah yeah. TV TV siaran-siaran tersebut tertentu perayaan-perayaan mm. lain banyak yang kita nyatakan bangsa apa orang Islam sendiri yang menjadi uh, apa yang mewar-warkan perayaan-perayaan yeah, lain agama-agama yeah. yeah, yeah. lain sedangkan kalau kita ikutkan Etikat apa akidah tu mungkin boleh lari Hmm. Sebab dia memperakui akan agama lain wujud. Yeah, yeah, yeah. Uh, jadi tentang situ pun kadang kadang kita tengok terlalu mudahlah. Hmm. Kalau bolehlah kata tadi apa kalender tu khas. Perayaan-perayaan tertentu itu perlu dikenalpasti. Uh, ini adalah khas untuk orang Islam. Jadi kita yeah. tahu ini yeah. yang terbaik untuk kita boleh raikan dan sebagainya. Yeah, banyak. Apa yang uh. kita satu lagi oh, sorry. Okay, okay. Mm -hmm. Ya satu lagi lah tentang kedudukan tadi saya saya sebelum saya join saya tertengok satu uh, apa uh, YouTube tentang jebat <laughs> uh, jebat apa ada seorang yang bergelar jebat dia mengatakan bahawa kedudukan imam dan juga pentadbir agama kadang-kadang kita terlupa uh, apa kebajikan mereka kenaikan kos kehidupan dan sebagainya uh. jadi uh, kita tidak memikirkan dan fungsi mereka dalam mengendengahkan isu-isu ni hmm. yang merupakan tinggi tanggungjawabnya. Tapi dari segi keduniaan tu dia ha, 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 ha. agak-agak tak... Nanti, nanti lah kita ni. ambil tajuk lain. Kita cuba bincang khos untuk yeah. tu uh, yang menunjukkan bahawa orang agama pun nak makan juga. InsyaAllah yeah. kita cuba bincang lepas ni. Nah. Maksud saya, uh, orang, orang agama ni lah kalau kata dia bersuara tentang kebaikan tulisan jawi hijriah hmm. ni apa aktiviti-aktiviti hmm. yang berlaku dalam yeah. uh, tahun Islam ia boleh terus kita laksanakan yeah. terutama sekali titik mat kilau ni orang kata tapi Selabas. orang agama ni pun Encik Fadli banyak juga yang pasif ya yeah, ya yeah, yeah. bukan saja bukan uh, yang pasif yang negatif macam-macam. Jadi satu perkara yang membebankan jugalah nak menghidupkan orang agama sendiri supaya lebih positif untuk dalam memperjuangkan hal-hal keagamaan kita. Nanti saya nak tanya Datuk Gas ni dia dah dia Datuk Gas ni dah budaya dia sekarang dia datang lewat. Datuk Gas bagi satu pandangan sikit nah kita nak bincang hari ini tentang budaya kita yang terhakis nah bagaimana kita telah meninggalkan uh, tarikh hijri dan melarat kita bincang tentang bagaimana jawi kita tidak lagi digunakan. Kita pun kalah dengan Singapura sekarang ni. Orang duk cerita kita sekarang dari segi ekonomi kalah dengan Indonesia. Macam mana tegas? Unmute dulu. Unmute dulu, unmute dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya ada program di luar Tapi okay. topik ini menarik Pada hmm. pandangan saya uh, Tanggungjawab ataupun amanah uh, Untuk menegakkan Ataupun memperdanakan Takwim hijrah, hijrah Dalam negara yang majoriti Orang Islam hmm. adalah terletak Kepada semua pihak hmm. uh, Peringkat uh, dan juga Darjah uh, urusan takbir uh, kerajaan uh, negara dan masyarakat maknanya tiga tiga parti itu kena memikirkan bahawa sebagai sebuah negara yang bersejarah ada uh, peradaban Islam dalam hidup kita hmm. uh, selalu kita hari ini melihat uh, oleh kerana kita Melihatkan Islam sebagai agama Dari konsep ad, bukan adin Tetapi sebagai religion biasa tu maka itulah jadikan kekangan dan uh, sendiri yang kita wujud dalam negara ini Siapa hmm. kata hari ini Kalau kita sekarang dengan televisyen Kalau tengok lihat Al-Hijrah ya Kalau tengok lihat Di mananya hmm. dia penekanan penekanan Untuk meletakkan syiar Islam masih lagi dari segi keagamaan bukan pada peradaban dan tamadun ya ya bukan? ya uh, itu lihat apa yang mana kita tak macam uh, itu maul. itu itu seruan kita yang belum lagi ya diterima oleh masyarakat kita eh? seruan ke ya. arah Islam dari perspektif tamadun bukan dan peradaban tu tak ada, uh, ada. tapi boleh kita kira kalau kita ada VC sebagai satu peradaban negara yang maju ataupun dinamik melahirkan balik semula kita boleh merangkakan dia punya senario tu dan semua pihak memberikan peranan a ha, kerana saya biasa dekat Mawip tu saya lihatlah bagaimana pemikiran mereka ataupun visi mereka melihat Islam dalam peradaban dunia dan sebagainya tidak hmm. ada itu ha kalau tidak, tidak ada tidak apa pemikiran atau amanah kepimpinan Maka kita takbir Islam saja lah. Hmm. Bukan kita menegak Islam. Itu beza. Hmm. Uh, senang saja nak beri jawapan tuan-tuan. Lihat saya ni. Uh, ni berapa hari lagi? Amal hijrah akan datang. ya. Yeah. Hmm. hmm. Uh, apa kita buat? Dia ada langsung program-program di masjid-masjid sebagainya. Hmm. Tidak sebagainya kalau kita tadi mana Fadil tu. Ya. Yeah kita tidak menggunakan social media yang hari ni eh, digunakan di mana uh, peradaban Islam dikembali balik semula di dalam hidup manusia yang dikatakan orang Islam. Hmm. So sejarah program aktiviti tiap bulan tu boleh diolah supaya memberikan makna yang terbaru. Ha you reinvent you reinvent Islam sebagai bahan lama. Yeah. Tapi apakah ajaran-ajaran dalam peristiwa Pisawa 12 bulan itu boleh menzahirkan satu generasi yang baru yang dekat dengan Islam untuk menukarkan wajah Islam dan menghidupkan Islam dalam hidup kita. Kita ya. menjadikan mangsa berpuluh tahun kealpaan kita sendiri ya. ya. Lihat senang saya nak bagi tuan-tuan sekalian. Kita telah menjadikan jago tu uh, dunia uh, musabaqah al-Quran. Hmm. Saya ingat 90% dari sebagai hadiah nombor satu tu Malaysia. Hmm. Kan? Hmm. Tapi mana ni tip-tip <coughs> uh, jago Quran mana benar Melayu Nusantara? Hmm. Apa masalahnya? Kita juga. Kita tidak war-war kepada -war suara orang Melayu Islam. Dia unik pada barat. Arab tu. Kita hmm. nak buat Arab juga. <coughs> Ini boleh saya bagi, banyak saya boleh kritik saya yeah. urus negara, IDB. Dan ini saja. Yeah, yeah. Uh, itulah saya punya pandangan. Eh. kalau kita nak mula, 1444, kita mula kita ada 100 tahun visi Kenapa tidak? Kerana mm. Nabi 23 tahun. Kalau yeah. nak tahu siapa yang tahu, Al-Ghazali ambil 80 tahun. Mm. Nak menzahirkan Salahuddin the Great. Itu semua wajah sejarah. Ya, ya. Ini ada visi yang tinggi. Okeylah. Okay Allah seno yang kita mulakan ini akan bergolek dan dia boleh membesar dari masa ke ya masa. Okey. Kita ada lebih kurang 10 minit lagi dan saya nak jemputlah siapa yang rasa ada lagi yang rasa nak sebut eh? ini ada orang baru masuk ni iaitu ananda kita eh? Naj Najah Najah Nadia orang UKM dan sebagainya. Okey, kalau uh, siapa lagi nak nak sebut ni? Sebelum kita tutup ha? uh, perbincangan ini. Cik Arun uh, ada Bagaimana mana Cik Arun? Okey, uh, satu idea yang baiklah. Ya. Yeah. Kita kita nak mengembalikan kedudukan ah uh, Hijri ini. Uh, daripada pencerahan Cik Kasim dan juga uh, yang lain-lain yang telah memberi pandangan tadi itu kita nampak uh, satu ruang ataupun satu saluran yang positif, uh, tetapi dalam konteks apabila kita berkaitkan dengan uh, kerajaan tentang birokrasi dan sebagainya, bahawa penggerak-penggerak uh, untuk mengembalikan uh, uh, kalendar hijri ini uh, perlu ke ke kenapa? Karena pihak yang lain seperti kerajaan dan juga masyarakat komuniti penegak dan sebagainya itu dia perlu kepada rasional. Kenapa kalender hijrah? Ya, kenapa yang sekarang ini kalender Masihi ini kenapa kita nak tukar kepada kalender Hijri? Jadi kalau kita dapat memberi rasional, ya selain daripada kita melihat dari segi struktur, struktur apa nama tu kita agama, ya bahawa benda ini merupakan tradisi yang kita melalui Al-Quran. Dan juga sunnah dan sebagainya. Jadi ya. kalau kita dapat memberi suatu rasional, karena sekarang ni orang, siapa-siapa pun kerajaan pun, yang lain-lain pun, dia nak rasional. Hmm. Jadi kita hanya memberi idea, tetapi kita tidak memberi rasional. Apakah impak kalau Aglaedah Hijri ini diberikan kedudukan yang sewajarnya? Jadi maksudnya dari segi aspek-aspek yang lain kemungkinan kita tahulah mungkin dari segi katakan uh, Prof Wan tadi dia uh, disebut tentang hari-hari uh, putih misalnya kenapa hari putih ya uh, kenapa puasa hari putih ya uh, kerana pada bacaan kita sama ada benda itu dibuktikan uh, secara saintifik atau uh, tidak itu mungkin uh, kita hanya mendapat maklumat sahaja Karena hari-hari putih itu ya hari di mana parasite ya yang berada dalam tubuh kita. Apabila kita puasa hari putih itu, perasaan itu tidak akan dapat hidup. Ha, jadi itu contoh bagaimana kita dapat meyakinkan secara saintifik bahawa penggunaan uh, takvim hijri ini ada kaitan dengan satu yang memberi impak yang besar ya dalam kehidupan kita. Itu sebagai satu contohlah tetapi uh, kita punya idea untuk nak mengembalikan uh, kalendar hijri ini ke arus perdana ya kita mesti memberi rasional sehingga orang faham, sehingga orang yakin kenapa kalender hijri. Itu saja tu. Okey, terima kasih. Ah, siapa lagi? Ada 4 5 minit lagi. Ah, uh, saya Datuk. Ya. Yeah. Uh, saya ucapkan terima kasihlah kerana memberi peluang saya untuk memberikan sedikit maklumat tentang Brunei dan juga Singapura. Uh, ada lagi sedikit tentang perayaan-perayaan di Brunei ini yang Uh, saya kira perlu juga saya maklumkan Yang di Brunei ni tidak ada Perayaan ataupun cuti awam Untuk lain-lain uh, perayaan uh, Kecuali uh, Hari Raya Cina Dan juga Christmas uh, ya, Misalnya kalau uh, Apa nama Bupa uh, Bali Pusam, Good Friday dan sebagainya itu, itu memang tidak diraihkan di Brunei Memang hmm. tidak ada dalam kalender Brunei hmm. uh, Itu yang saya rasa kadang-kadang Hmm, agak bangga juga lah berada di uh, salah, sebagai salah seorang penduduk yang meraikan syiar-syiar Islam ni di Brunei Darussalam. Ya. Yeah, ha, yeah. uh, saya rasa kalau di Malaysia ni saya lihat banyak lagi perayaan-perayaan yang bukan ada unsur-unsur malah ditambah ada. lagi ada. Ha, ah yeah, ya betul. betul, betul. Sekian. Okay. Assalamualaikum. Okey terima kasih. Ha. Ha. Yo. Perawat. Ha. Ha saya nak ucapkan jazakallah kepada Datuk dan MDN atas keberanian untuk mengungkapkan perkara yang dasar ini dan saya mendoakan kita dapat laksanakan seperti apa yang kita bincang pertama tulis surat kepada jabatan pendaftaran negara kedua menghebahkan dan memasyarakatkan di peringkat tadika di peringkat sekolah dan segala macam untuk ketengahkan ini adalah budaya kita ini adalah warisan kita dan kita tidak perlu uh, minta maaf pada sesiapa Hmm, hmm. InsyaAllah kita saya nak doakan biar kita berjaya lah tu. Okay, kita okay. tak mahu nanti orang kata uh, cakap aja banyak. Angat-angat ti ayam. Tidak, angat-angat ayam -anggat nak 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 pastikan nama kita disebut dalam bahasa uh, Jawi pun tak boleh uh, nak ketengahkan uh, uh, tarikh hijriah pun tak boleh. Hmm. Jadi InsyaAllah. Boleh, biar ya? biar yeah. bolehkan lah. Biar bolehkan. Ha, sebelum kita mati ni, biar jadi benda ni. InsyaAllah tu. Insya okay. lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Di peringkat MDN nantilah tarikh hijri ni kita cuba masukkan dalam usaha kita tentang tulisan pui. dan kita metod kita adalah dan kita tidak aa uh, mengambil bising-bising dalam akhbar dan dalam media dan sebagainya. Mudah-mudahan kita boleh bekerja. Insyaallah insyaallah. Okey okey. Okey, uh, uh, saya rasa dengan ini uh, kita uh, telah berbincang dengan panjang lebar dan agak komprehensif. Kita dan saya uh, mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Aa, semua rakan-rakan yang sudi aa, bersama kita dalam masa dua jam ini, tiga, aa, jam ini dan insya Allah aa, kita doakan mudah-mudahan Allah akan memberkati kita kerana tanpa keberkatan daripada Allah Subhanahu wa mungkin kita tidak dapat berbuat apa-apa dan sentiasalah kita berdoa sampai kita berusaha insyaallah kita akan diberi taufik dan hidayah hidayat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan InsyaAllah. itu sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan insyaallah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Ha? ha? Datang awal-awal sekilah ha? kita boleh bincang dengan baik. Ha, Okey. Akhir kata wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.